Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Syukur alhamdulillah dapat kita bersama-sama sekali lagi dalam sesi webinar kita pada pagi ini. Alhamdulillah dan pertama sekali saya ingin mengucapkan selamat datang kepada guru-guru semua Okey ke dalam sesi webinar kita pada hari ini dan sebagai makluman awal eh sebagai makluman awal untuk peserta-peserta ataupun guru-guru yang menyertai program DCTP insya-Allah kami akan kongsikan a uh, pautan kehadiran uh, di penghujung sesi webinar nanti dan mohon untuk anda tunggu sehingga ke penghujung webinar nanti manakala buat guru-guru yang Uh, masih lagi belum menyertai DCTP ataupun berada di luar program DCTP, jangan risau, okay? Jangan, uh, jangan takut, jangan khawatir, anda boleh. Uh, masih lagi boleh mengikuti sesi webinar kita pada pagi ini insyaAllah sehingga ke penghujung rancangan dan yang paling penting anda juga boleh uh, mengisikan maklumat-maklumat yang berkaitan dengan program ataupun webinar kita pada pagi ini di dalam SPL KPM dalam ruangan e-pembelajaran dan dalam ruangan e-pembelajaran itu juga cikgu-cikgu boleh isikan pautan YouTube webinar pada hari ini dan paling penting jangan lupa maklumkan kepada SU Ladap sekolah masing-masing insya-Allah. Okey, seterusnya Cik Cikgu, tuan-tuan, puan-puan semua uh, Di kesempatan ini juga uh, kami ingin kongsikan satu pautan kepada Cik Cikgu dekat sini Saya akan share uh, satu satu uh, bahagian ataupun satu tinjauan di ruangan YouTube ini insya Allah. Kalau boleh, ah, uh, Alhamdulillah terima kasih kepada AJK Technical telah naikkan uh, paparan slider.com ini. Baik, dekat sini kita minta kerjasama daripada cik, cikgu, tuan-tuan, puan-puan semua untuk kita kita buat tinjauan awal. Sebelum kita teruskan kepada sesi webinar kita pada hari ini, okey, kita ingin buat tinjauan awal sedikit. Dekat sini cik-cikgu boleh uh, scan QR code yang berada pada paparan skrin masing-masing ataupun cikgu-cikgu boleh masuk di laman web slido.com. sebagaimana yang telah kami share dalam Uh, ruangan komen YouTube uh, GEG -E Gombak ini Slido.com dan Cik Cikgu boleh masukkan kod uh, dia 20202022 insyaAllah. So saya ulang sekali lagi buat Cik Cikgu yang baru masuk boleh scan QR kod uh, pada paparan uh, dalam skrin uh, monitor ataupun handphone Cikgu ni ataupun Cikgu boleh masuk ke laman web Slido.com dan boleh masukkan kod 20202022 untuk kita kita tinjau dan untuk kita buat survei ringkas Sebelum kita meneruskan sesi webinar kita pada hari ini. Soalan dia mudah cikgu. Adakah anda pernah menggunakan Google Site? So kita minta kerjasama daripada cikgu-cikgu semua untuk isikan butiran ini secara ringkas. Insya-Allah mudah saja soalan ini. Okey alhamdulillah terima kasih. Okey dah ada 21 orang yang telah mengisi maklumat ini dan saya menyuruh juga kepada guru-guru yang lain yang telah berada dalam YouTube channel ini untuk isikan Uh, maklumat yang berkaitan dengan soalan ini InsyaAllah Baik sementara itu saya ingin maklumkan juga Kepada rakan-rakan guru semua Okay uh, Saya ingin meninjau sedikitlah eh, Di ruangan komen YouTube kita ini Okay sambil-sambil kita menunggu Keputusan akhir tinjauan kita pada pagi ini mulailah sekiranya saya tinjau di ruangan komen Okay di ruangan komen YouTube kita pada hari ini Okay Alright terima kasih Cikgu MK Cikgu MK juga telah pinkan kod dan juga laman web slider.com itu saya ulang sekali lagi boleh masuk laman web slider.com dan masukkan kod 2020. Okey, sambil itu saya nak tinjau sedikit di ruangan komen ini. Okey, alright. Nik Nur Hafizah Muhammad Assalamualaikum dan selamat sejahtera Waalaikumsalam Cikgu Terima kasih banyak kerana sudi bersama dengan kita pada pagi ini Okey uh, Cikgu Jeviton Selvar uh, Kuman Okey Selamat pagi semua Selamat pagi juga kepada Cikgu Okey terima kasih banyak juga kepada rakan-rakan guru-guru semua yang terus mendoakan agar program ini berjalan dengan lancar sehingga ke akhirnya insyaAllah. Buat cikgu yang seandainya ada kemuskilan, ada apa-apa jua pertanyaan yang ingin dikongsikan kepada kita semua pada hari ini, cikgu-cikgu boleh tulis di ruangan komen di YouTube GEG Gombak ini. Okey, sehingga ke hujung rancangan ini kami juga mendoakan agar-agar cikgu, agar cikgu semua dapat sesuatu yang bermanfaat. Seterusnya boleh juga dikongsikan kepada rakan-rakan guru kita yang lain. Baik, cikgu-cikgu semua tuan-tuan, puan-puan sekali dan hari ini saya tidak keseorangan. Sambil kita menanti result akhir ini, saya nak maklumkan hari ini saya tidak keseorangan. Kerana apa? Insya-Allah pada hari ini aa, saya akan ditemani oleh beberapa rakan guru kita yang lain. Okey, yang pertama yang akan bersama dengan saya pada hari ini adalah Cikgu Rachel. Okey, Cikgu Rachel. Di mana Cikgu Rachel? Oh, Okey, alhamdulillah Cikgu Rachel. Baiklah. Kan, kan. Okey, apa khabar Cikgu Rachel? Tak apa baik. Okey, Cikgu Rachel ah, sudah semangat bersedia. ya Cikgu sampai <laughs> hari ini. <laughs> terima kasih banyak. Saya tengok Cikgu Rachel pun cukup bersemangat. Okey, untuk makluman semua sebenarnya untuk Google Site ni, saya banyak juga belajar dengan Cikgu Rachel ini. Saya boleh anggap dia sebagai sifu saya jugalah eh. Okey, Cikgu Rachel sudah bersedia untuk perkongsian maklumat kita pada hari ini? Sudah. Okey, terima kasih banyak Cikgu Rachel. Okey, selain daripada Cikgu Rachel, saya turut juga ditemani oleh seorang lagi Cikgu ya, iaitu Cikgu Uh, Pazma. Okay, apa khabar Cikgu Pazma? Hai Cikgu Zafiq. Ah, Khabar Cikgu Fatma. Okey. Cikgu Fatma ni saya sebenarnya untuk untuk perhatian rakan-rakan guru semua. Cikgu Fatma ni saya berulang kali bertanya kepada beliau tau macam mana nak sebut nama dia dengan betul. Sebab apa? Kita takut confuse sebab di belakangnya tu dia ada huruf V, dia ada huruf G. So saya takut macam mana nak sebut dia Fatma ni. Fatma kan? VJ. Ah, ah Fatma VJ eh. Okey, alright. Cikgu Cikgu Fatma sihat Cikgu Fatma? Ya. Yeah. Okey, sudah bersedia untuk berkongsi uh, maklumat bersama rakan-rakan guru kita yang lain? Ya, yeah, sudah tentu. Okey, alright. Selain Cikgu Rachel dan Cikgu Fatma, ada seorang lagi yang akan menemani saya pada hari ini iaitu Cikgu Susan. Okey, Cikgu Susan telah pun dinaikkan alhamdulillah. So apa khabar Cikgu Susan? Okay, khabar baik Cikgu Zafir. Oh, okay, Cikgu. Cikgu Susan merupakan rakan saya di di kawasan Putrajaya lah eh. Okay, Cikgu Susan di yeah, SMK 16 Serjaya so, 181 SMK, oh, 18, 18, SMK Prizin 181 dan uh, untuk makluman semua lain untuk makluman semua hari ini saya seorang lelaki dan yang lain semua perempuan dan apa yang menariknya pada hari ini adalah uh, saya rasa sangat bersyukur dan saya rasa bukanlah nak kata bangga ke tak hari ini saya rasa sangat bersyukur sebab uh, dia macam kita berkongsi satu budaya macam semua ada saya Kemudian kita ada Cikgu Susan, kita ada Cikgu Fatma, kita ada Cikgu Rachel. Kita berkongsi uh, biarpun kita berlainan uh, mungkin dari sudut uh, budaya ataupun bangsa tapi semua berkumpul sekali pada hari ini. Alhamdulillah saya rasa sangat bersyukur insya-Allah untuk kita berkongsi bersama dengan rakan-rakan kita, rakan-rakan guru kita yang lain. Okay, Insya-Allah selepas ni kita akan bersama dengan Cikgu Rachel, Cikgu Fatma dan Cikgu Susan. Okay, dan insya-Allah kita akan jumpa lagi cikgu semua. Insya-Allah. Okey, terima kasih. Dan kita akan kembali semula ke kita punya paparan slaido tadi. Jom kita lihat ha, keputusan terkini. Ha, berdasarkan tinjauan yang kita buat di peringkat awal ini, ha, kalau kita perhatikan 66% daripada Uh, audience kita pada hari ini Telah ataupun biasa menggunakan Google Sites ini manakala selebihnya uh, 34% tidak Pernah menggunakan Google Sites ini Okay alright so terima kasih banyak Cikgu yang telah memberikan kerjasama Kepada kita semua untuk uh, Mengisikan uh, pautan ataupun tinjauan awal uh, sebelum kita meneruskan Google Sites kita pada hari ini. Bagi yang dah pernah buat, ini kita anggaplah sebagai satu sesi ulang kaji. Kita, kami berempat di sini bukanlah nak tunjuk yang kami pandai ke Tetapi kita ingin berkongsi ilmu kepada rakan-rakan kita yang lain Okey, uh, bagi yang dah tahu mungkin kita boleh mengulang kaji semula Okey, dan bagi peserta GAG Okey, ataupun bagi peserta yang akan uh, mengambil peperiksaan GCE Sama ada level 1 ataupun level itu kita boleh jadikan ini sebagai satu panduan, sebagai satu asas uh, untuk kita menjawab okay, soalan yang berkaitan dengan GCE nanti. Okay, sebab kadang-kadang sebab untuk makluman semua, eh, uh, untuk Google Site ini sebelum saya masuk dalam DCTP ni kita dah pernah guna dah. Okey so bila dah pernah guna pernah satu ketika tu okey alah buat apa aku nak buat apa saya nak join lagi khusus ni dah dah tahu guna tapi bila waktu exam tu tuan-tuan Puan-puan dia jadi blank kita kita sendiri event saya sendiri jadi keliru kita ni nak nak buat yang mana dulu Nak select image dulu ke Nak upload image dulu Kita kadang-kadang confused Walaupun kita dah pernah guna Kita dah bangunkan dah Google site ini aa, Tapi masih lagi ada kekeliruan Ketika menjawab soalan itu Jadi that's why aa, Program ataupun webinar ini Saya fikir Mudah-mudahan menjadi sesuatu yang Memberi manfaat kepada kita semua Kita boleh ulang kaji semula aa, Dan kita seterusnya Boleh dijadikan sebagai satu persediaan Untuk kita aa, menjawab soalan GCE ini dan bagi rakan-rakan yang Masih lagi belum menyertai DCTP Saya ingin buat promosi sedikit Jom kita sertai DCTP ini gunakan ID delima kita yang telah Diberikan pihak kementerian untuk Kita sertai program DCTP ini Especially rakan-rakan guru kita ha, Yang baru lapor diri pada 1 Mac Yang lalu guru-guru one off Ini saya mengajak rakan-rakan guru-guru Kita yang baru ini bila dah dapat Saja email delima itu jom Daftar terus DCTP dan insya Allah Anda akan dibimbing oleh Sifu-sifu yang saya fikir sangat Hebat dan sanggup melapangkan Masa untuk kita semua Sama-sama uh, berjaya mendapatkan Sijil GCE ini insyaAllah Baik, jom kita teruskan ke uh, Sesi program webinar kita Pada hari ini, bila kita sebut GCE ini tuan-tuan, sorry Bila kita sebut Google site ini tuan-tuan Macam saya maklumkan Tadi, Google site ini saya boleh uh, Anggap dia sebagai uh, Satu laman web ataupun satu portal yang boleh kita binakan bukan sahaja memberi manfaat kepada kita semua tetapi boleh juga memberi manfaat sama ada kepada rakan-rakan guru kita yang lain ataupun anak-anak murid kita okey dan okey alright uh, jadi saya minta kerjasama dan uh, mohon ejen kita boleh kita turunkan paparan uh, skrin kita pada hari ini insyaallah terima kasih banyak okey alright bila kita sebut Google Sites ini bila kita sebut Google site ini tuan-tuan, cikgu, -cik rakan-rakan guru semua ada lima huruf yang saya fikir amat sesuai untuk kita tujukan kepada Google site ini. Ha, apa dia huruf-huruf tu? Huruf yang pertama adalah huruf M, huruf yang kedua adalah huruf U, huruf yang ketiga adalah huruf D, Huruf yang keempat adalah A dan huruf yang terakhir adalah huruf H. Bila kita rangkumkan kesemua tuan-tuan, rakan-rakan guru semua, kita boleh jadikan Google site ini sebenarnya satu laman ataupun satu site yang agak mudah. Yang mudah sebenarnya. Ha, tetapi dia mudah apa? Okey, jom saya tunjuk yang pertama. Okey, dia sangat mudah dibina. Saya nak maklumkan, siap-siap. Jangan risau, Google site ini adalah sebuah laman ataupun sebuah portal yang sangat mudah dibina. Okey, sangat mudah dibina. Yang kedua, dia mudah apa? Yang ni paling saya suka. Okey, yang paling saya suka. Dan dia ni satu laman yang mudah untuk kita collaborate kita boleh berkolaborasi dengan rakan-rakan guru kita yang lain. Sebagai contoh, contohlah something happen to us, And then ada orang lain yang boleh bantu kita untuk kemas kini maklumat dalam Google site itu. So that's why bukan sekadar mudah dibina tetapi Google site ini mudah untuk kita berkolaborasi dengan rakan-rakan guru kita yang lain. In case macam saya maklumkan tadi, in case something happen kepada diri kita, ada rakan-rakan kita yang boleh bantu untuk mengemas kini maklumat dalam portal ataupun laman web kita. Dan yang ketiga, yang ini paling menarik cikgu. Yang ketiga, Google site ini mudah untuk kita integrasikan dengan pelbagai aplikasi Google. Saya yakin dan percaya rakan-rakan guru pernah dengar pelbagai jenis aplikasi Google ini. Okey, sebagai contoh, kita boleh synchronize kan, kita boleh integrasikan dengan Google Form. Everyone knows Google Form. Okey semua orang tahu kita gunakan Google Form ini bukan sekadar untuk kita dapatkan survey ataupun macam kita buat tinjauan tetapi Google Form ini juga boleh kita gunakan da kalau dalam kelas tu kita boleh gunakan sebagai uh, kuis dan kita boleh masukkan Google Form ini terus ke dalam kita punya Google Site ini. So that's why tajuk kita pada hari ini adalah Google Site one of site. So anything masih berada di dalam Google Site ini. So saya ingat hanya guru saja one off. Rupanya Google Site juga ada one offnya. Okay, masih segalanya berkaitan dengan aplikasi Google kita boleh kongsikan ke dalam kita punya Google Site kita. Selain Google Form, kita juga boleh kongsikan juga ah pautan YouTube ke dalam Google Site kita. Masih tak perlu lagi kita pergi ke laman web YouTube. So sebagai contoh cikgu ada video pembelajaran cikgu sendiri, cikgu boleh masukkan video YouTube cikgu itu ke dalam Google Site kita. Dia sangat mudah dan seterusnya kita boleh juga kongsikan fail-fail berkaitan dengan Google Drive kita, kita nak kongsikan segala dokumen yang berada di dalam Google Drive. Boleh juga kita integrate dengan kita punya Google Site selain dari Google Sheets. Okay di penghujung nanti rakan saya insyaallah akan share macam mana kita nak synchronizekan Google Sheets especially yang berkaitan dengan Google Chat sini untuk kita masukkan ke dalam Google Sites kita nanti insyaallah. Cuma di peringkat permulaan ini saya ingin berkongsi bersama dengan rakan-rakan guru semua bagaimana ataupun apakah step by step untuk kita bina kan untuk kita mulakan Google Site kita insya-Allah. Okey kalau cikgu sudah bersedia sekarang ini saya akan share secara hands on kepada rakan-rakan guru semua. Saya akan share bagaimana kita ingin mulakan kita punya Google site ini. Saya akan share pautan terlebih dahulu insya Allah. Dan uh, sementara menunggu saya share pautan ini, mulailah saya ingin maklumkan seandainya rakan-rakan guru ada apa-apa jua pertanyaan, kemuskilan, pandangan berkaitan dengan webinar kita pada hari ini, bolehlah tulis di ruangan komen insya Allah. Okay? Jadi sementara Hari itu saya mengambil kesempatan juga in case kalau ada perkara yang kami terlepas pandang Mungkin cikgu boleh kongsikan kepada kita semua uh, dalam uh, pautan komen di YouTube itu insyaAllah Okay so now uh, sekarang saya nak share kepada rakan-rakan guru semua Bagaimana uh, apakah langkah-langkah untuk kita membina Google site ini insyaAllah Sebagaimana yang saya maklumkan tadi Google site ini dia sangat mudah dibina mudah berkolaborasi dengan rakan-rakan guru kita yang lain dan dia boleh juga untuk kita integrasikan dengan pelbagai aplikasi Google insya Allah. Cuma di peringkat awal ini saya akan share kepada rakan-rakan guru semua macam mana kita nak mulakan step by step dia. Okay. Bagi yang dah pernah dah pernah guna Google Site ini mungkin kita jadikan ini sebagai satu bahan ataupun proses untuk kita ulang kaji uh, berkaitan dengan Google Site ini. Okey. Alright. Jom kita mulakan insya Allah. Okay. So macam mana kita nak mulakan? So untuk kita mulakan Google site ni Seperti biasa cik Cikgu boleh type Google site di ruangan uh, Google tu Google site So kita di ruangan pencarian tu Kita type Google site InsyaAllah Okay Maka dia akan keluar Google site sign in So cikgu boleh klik pada Pautan ini dan insyaAllah akan keluar satu dashboard Di peringkat permulaan Google Site kita ha, Kalau cikgu-cikgu perasan dekat sini Di ruangan dashboard kita ni Di bahagian atas ni okay, Ada satu bahagian di atas ni Ada ruangan blank Untuk kita start from the scratch Kita mula betul-betul dari zero okay. Kemudian di sebelahnya tu Ada beberapa sites Yang boleh kita gunakan sebagai uh, template maksudnya katakanlah kita tak ada masa kan so kita nak bukanlah tiru maksud kita jadikan template-template sedia ada ni sebagai panduan kemudian kita boleh ubah sesuai template yang sedia ada itu dan di bahagian bawah ni recent sites ini adalah beberapa sites yang pernah cikgu-cikgu bina ok rakan-rakan tuan-tuan puan-puan bina sebelum ini di bahagian bawah ini adalah recent sites kita Google site yang pernah kita bina sebelum ini. Okey, cuma untuk hari ini insyaAllah saya tak nak guna yang templates ini. Kita akan mula dari zero. Kita akan mula dari blank ini. Okey, kita akan mula daripada kosong. Okey, macam mana kita nak bina kan dia. Okey, so kalau guru-guru dah bersedia, jom kita mulakan. So kita klik pada ruangan blank ini insyaAllah. Kita klik pada ruangan blank ini. Dan dia akan keluar satu dashboard yang baru. Okey, dashboard yang asal seperti ini. Okey, sementara dia loading kita tunggu sebentar. Okey, alright. So sudah keluar kita punya dashboard sebelum kita publish nanti. Okey, di bahagian publish nanti insyaAllah rakan saya akan kongsikan kepada kita semua macam mana kita nak publish site kita. Okey, ini adalah paparan asal kita. Okey, ini adalah paparan asal sebelum kita publish. Okey, di bahagian atas ni kalau cikgu perasan, okey, kalau cikgu perasan dia ada tulis uh, entitled sites. Okay, entitled site ini, okay, cikgu boleh, uh, dia ibarat macam cikgu nak namakan file cikgu. Dan pada hari semalam ada juga rakan guru kita dalam sesi webinar berkaitan dengan Google Drive. So apabila kita publish kita punya Google Site ini dia akan automatically akan masuk dalam Google Drive kita. Ha, dia ibaratnya pada bahagian Untitled Site ini cikgu boleh namakan file cikgu. Dia seolah-olahnya macam tu lah eh. So let's say saya nak namakan file kita pada hari ini adalah Webinar Trial. Misal kata Webinar trial nama fail site saya ni. Okey nama fail eh nama fail site saya ini dan nanti bila kita publish dia akan keluar dalam paparan Google Drive kita ini. Alright. So dekat sini dia dah tulis siasat webinar trial. Nanti jangan risau bahagian ini cikgu boleh cikgu boleh edit nanti. ah ha, ikut kesesuaian dan nama yang cikgu nak. Cuma di peringkat awal ini cikgu saya akan sharekan kepada rakan-rakan semua macam mana kita nak Upload ah uh, kita punya logo Macam mana kita nak tambah Uh, pages ke dalam uh, Kita punya Google Sites kita ni insya Allah. Uh, Dan bahagian-bahagian yang lain Akan disambung oleh rakan-rakan saya Yang lain, lain insyaAllah Baik Kalau saya bawa Kalau cik cikgu perasan eh Kalau cik cikgu perasan Kalau saya bawa Mouse saya Ataupun saya bawa mouse saya Pada perkataan Ataupun Ayat webinar Trial ini Dia akan keluar satu uh, Pop up ad logo Dekat situ Ah ha, dekat sini cikgu-cikgu boleh masukkan logo cikgu. Macam saya bagi tahu sebelum ni, Google Site ni bukan sekadar kita boleh jadikan sebagai satu laman web uh, sekolah, tetapi boleh juga mungkin kita boleh gunakan sebagai kita jadikan dia sebagai satu e-portfolio untuk diri kita. Uh, sebagai contohlah eh saya ni untuk makluman rakan-rakan guru semua saya ni cikgu baharu okay, cikgu baru yang baru melapor diri tahun lepas bulan sembilan, satu hari bulan sembilan. Maka saya terlibat untuk mengikuti program pembangunan guru baru 2.0. Selain uh, saya menguruskan dokumen dalam bentuk pemfailan, okay, saya gunakan juga Google Site ini untuk saya buat e-portfolio saya. Uh, kiranya saya ada dua lah. Eh. Satu secara uh, dalam bentuk fail dan satu lagi saya buat secara digital. Ha, jika berkesempatan nanti saya akan share. Mungkin ada rakan-rakan guru yang baru yang masuk satu Mac ni yang akan ikuti program PPGB ataupun program pembangunan guru baru 2.0 ini ha, boleh juga insyaAllah jadikan paparan itu sebagai satu rujukan lah eh, untuk panduan kita bersama insyaAllah. So now saya nak share kepada cikgu-cikgu semua macam mana kita nak upload, macam mana kita nak add logo kita. Okay, so bila kita klik dekat sini, so kita boleh klik pada add logo dekat sini. Ah ha, dekat sini dia akan keluar perkataan set, setting dekat sini. Dia akan pop up perkataan setting. Okey. Selain daripada itu saya nak share juga kepada rakan-rakan guru semua. Selain uh, daripada cara yang pertama yang saya nak share tadi, ada juga cara yang kedua untuk kita keluarkan untuk kita masukkan kita punya logo ni. Okey, cara yang pertama kita klik pada yang add logo ni dia akan keluar paparan setting. Yang kedua, cikgu perasan tak pada paparan atas ni dia ada macam lambang Screw uh, screwdriver dia screw screwdriver pula lambang macam screw dekat sini so kita klik dekat screw ni so dia akan keluar paparan yang sama juga Okay settings dan di ruangan brand image ni nanti kita akan masukkan gambar kita insya Allah. Okay so now saya klik semula mana-mana lah ya eh. Cikgu boleh klik pada ruangan setting ni Cikgu boleh klik pada ruangan add logo ni Dia akan keluar paparan yang sama insya Allah Okay, so kita klik kat sini. Okay, so now brand images ni kalau cikgu-cikgu perasan ada ruangan logo dekat sini. Ah, ha, dekat sini cikgu klik pada upload. Okay, pernah ya? Ni yang that's why yang saya maklumkan sebelum ni. Kadang-kadang kita dah tahu tapi oleh kerana uh, kita menganggap kita tahu semua perkara ini saya cakap tu orang ini berlaku pada diri saya. Sebab sebelum saya join di CTP ni memang Sebelum ni saya kerja kat private school, private school and then uh, saya pernah berkhidmat dekat sekolah lain saya bangunkan site sekolah tersebut dan kita dah pernah guna dah. Tapi bila jawab exam kan kita join uh, apa ni ada video-video dalam DCTP tu. So saya tak ikut sangat. Okey, jadi bila exam tu saya Alamak, confused lah nak logo ni kita nak tekan upload dulu ke nak select image dulu. So, kita confuse dekat sini. Ha, so, dekat situ saya banyak belajar. So, terima kasih DCTP kerana anda telah menjentik minda saya. Anda telah menjentik jiwa saya. Okay, untuk turunkan ego kita. Macam saya maklumkan sebelum ni, kadang-kadang kita dah tahu tetapi banyak benda yang kita tak tahu sebenarnya. Mudah-mudahan menjadi pengajaran kepada rakan-rakan guru yang lain. Okay, now. So, saya nak share macam mana kita nak upload logo. Ada dua cara, cikgu boleh upload logo cikgu sendiri Okay, daripada gambar, daripada uh, Apa ni, komputer ataupun uh, device cikgu sendiri Yang kedua, cikgu boleh select Okay, select logo tu sama ada dari uh, Google search ke, Google drive cikgu ke Dan sebagainya lah eh Tapi hari ni saya nak pilih kepada upload dulu uh, Okay, saya klik pada upload Dan dia akan pop up uh, saya punya paparan gambar eh. Contoh saya nak masukkan saya punya gambar saya mana gambar saya nak masuk logo eh. Saya pilih logo ini. Okay. Right Saya masukkan logo saya. Okay. So dia akan keluar satu paparan logo dekat sini. Ah, ha. Kalau cik cikgu perasan tengok dekat kita punya belah atas kiri ni dah keluar logo saya. Okey dah keluar logo saya. Ah ha. nampak tak? Cuma kalau cik cikgu tengok dekat sini dia agak kurang kena. Okay, dengan kita punya header dan kita punya bahagian atas ni yang ada logo, yang ada webinar ni, ini adalah ruangan navigasi. Okay, ruangan navigasi. Okay, so maksudnya kita boleh tukar supaya kita punya gambar tu dia jadi ataupun huruf pada gambar tu dia jadi jelas. So now macam mana kita nak tukar pada bahagian yang atas ni, klik juga pada edit logo. Kalau cik cikgu perasan dekat bahagian navigation ini, ah ha, kita klik pada bahagian navigation ni, Okay, so dekat sini nampak ni ada perkataan color dekat sini. Ini sekarang transparent cikgu. So saya nak tukar kepada warna putih. Cikgu boleh pilih warna hitam ataupun warna putih lah. Tapi oleh kerana kalau saya letak warna hitam mungkin tulisan dia tak nampak. So saya letak warna putih. Saya pilih warna putih. Ah, ha, Barulah jelas kita punya uh, logo dan gambar kita tadi. Okay, alright. Seterusnya cikgu, macam saya maklumkan sebelum ni, Ayat ataupun perkataan webinar terakhir ni kita boleh tukar. Ha, sebagai contoh, cikgu nak letak nama sekolah cikgu. Boleh. SMK Putrajaya Prison 91. Ataupun sebagai contoh, portfolio PPGB Ahmad Zafir bin Mayruk. Pun boleh juga cikgu. Tak jadi masalah. So now kita nak tukar lah. Let's say saya nak tukar ayat yang ni saya nak letak uh, All about Google Sites. Saya letak macam ni. All about Google Sites. Ah, macam ni cikgu. Ah, so sudah dah jadi paparan yang macam ni pula. Di bahagian navigasi atas ni ada logo, ada kita punya nama ah, di sebelah logo tu ataupun nama sekolah. Misal kata logo ni sekolah logo sekolah cikgu. Di sebelahnya cikgu boleh letak SMK Putrajaya Prizin 91 misalnya. Okey, kalau nama sekolah cikgu, cikgu letaklah nama sekolah cikgu. Janganlah letak logo sekolah cikgu tapi nama sekolah saya. Tak boleh lah kan. So cikgu kena letak nama sekolah cikgu. Okey, now So kalau cikgu, cikgu perasan di bahagian bawah ni aa, Ini adalah ruangan header kita cikgu Okay header kita Alright So di ruangan header kita ni cikgu Apabila cikgu bawa mouse cikgu ke ruangan header ni Dia akan keluar satu paparan Dekat sini dia kita boleh tukar kita punya background header tu cikgu Okay kita boleh tukarkan dia So let's say kalau kita klik change image ni Okay, macam biasa cikgu, dia akan keluar sama ada cikgu boleh upload dari komputer cikgu sendiri ataupun cikgu boleh select image. Okay, contohlah kita nak select image. Katakanlah saya nak klik select image. So, dia akan pop up gambar seperti inilah eh. Select image, dia akan pop up macam ni. Alright, so dekat sini cikgu boleh pilih pada mana-mana gallery. Okay, mana-mana gallery. Cikgu boleh pilih by URL. Okay, cikgu boleh pilih, boleh cari dalam ruangan search. Okey, boleh pilih dari segi ruangan album ataupun maupun Google Drive. Okey, alright. Sebagai contoh macam tu, cikgu boleh pilih gambar-gambar tu. Tapi untuk yang ini, saya nak upload juga. Okey, daripada komputer saya. Okey, saya klik change image. Saya pilih set upload. Okey, saya pilih upload. Kemudian saya akan pilih gambar yang saya nak. Okay, pilih gambar yang saya nak lah eh. Okay, dekat ruangan ni cikgu boleh pilih uh, sama ada cikgu nak dalam bentuk GIF ataupun gambar yang statik insyaAllah. Mana-mana boleh cikgu. Alright. So, contohlah saya nak ambil gambar yang bergerak sikit lah eh. Okay. Alright. Uh, nampak tak cikgu? Kita punya header tu gambar dia dah jadi bergerak-gerak dah. Ah, so masih pada paparan header ataupun background header tu cikgu boleh pilih. Okay, cikgu boleh letak gambar GIF. Okay, nanti kawan saya akan share macam mana nak pilih gambar GIF yang cantik-cantik nanti ataupun cikgu pilih pilih gambar yang statik sama ada Uh, apa ni uh, Gambar yang statik lah eh Terpulang kepada Kreativiti cikgu Okay Di sebelahnya tu Kalau saya bawa sekali lagi Tadi yang change image Kita dah tukar dah Okay Ruang reset ni cikgu tak nak Alamak Silalah rasa macam tak sesuai ni Cikgu boleh undo semula Cikgu boleh reset semula Pada gambar yang asal Okay, cikgu boleh reset semula pada gambar yang asal. Selanjutnya kalau cikgu tengok dekat sini ada header type. Ah, ha, apa maksud header type ni? Jom kita explore sama-sama cikgu. Okay, header type sini katakanlah kalau cikgu klik pada yang cover. Penuh. So gambar dia akan jadi besar cikgu. Kita punya header ni dia akan jadi penuh terus. Besar. Okay, kalau kita ambil large banner, dia jadi kecil sedikit. Kalau kita pilih banner, So dia akan jadi paparan seperti inilah eh. Dan kalau pilih, kita pilih title only. Maksudnya kita tak nak Background dekat header tu Boleh juga Kita boleh pilih Titan only So dia akan keluar Macam ni cikgu Okay tapi oleh kerana Dia sebenarnya terpulang Kepada kreativiti cikgu Okay bagaimana cikgu Nak menguruskan uh, Site cikgu Okay katakanlah Saya nak pilih banner ni lah eh, Supaya dia nampak uh, Okay sikit lah eh. Okay now So Seterusnya cikgu Kalau saya bawa Di sebelah kanan ni ha, Di sebelah kanan ni Nampak tak Ada lambang macam bintang Di sebelah tu Ada lambang macam Sauh tu cikgu Okey, sawah tu cikgu. Tapi saya nak klik pada yang bintang ni. Okey, lambang bintang-bintang berkelipan ni kan. Okey. So, cikgu apabila cikgu klik. Okey, gambar bintang ni. Dia akan jadi macam mana cikgu? Ah, nampak tak? Kita punya paparan hida kita. Background hida kita dia akan jadi lebih cerah sedikit. -sedikit. Okey. Berbanding kalau cikgu klik semula, cikgu boleh adjust kembali. So, dia akan jadi sebagaimana yang asal. Okay. Alright. Seterusnya di sebelah tu nampak macam ada lambang sahu tu ataupun kita punya anchor tu. Cikgu boleh uh, apa ni rearrange kedudukan dia. Okay. So kita explore sama-sama cikgu. Okay. Kita klik pada ruangan anchor image ni. Sekarang ni dia center. So what happen kalau saya bawa saya klik pada top right. Kita tengok apa yang berlaku pada kita punya background header kita. Ah, Nampak tak? mentol tu dia akan jadi ke bawah. So, cikgu boleh susun. Okay, katakanlah gambar cikgu dekat belakang kan. Tak nampak kan. So, cikgu boleh susun gambar cikgu betul-betul berada di sebelah kanan. Okay, what happen kalau saya bawa ke bottom left ni? Ah, ha, Nampak tak? Dia keluar yang gambar yang bahagian bawah ni je. Mentol dia tak nampak sangat. Tapi cikgu boleh rearrange Ikut kreativiti cikgu sendiri InsyaAllah Okay So saya nak pilih center juga Okay Ruangan center seperti ini Alright Alhamdulillah So habis bahagian yang ini Okay So now Saya nak bawa ke sebelah kanan Sekali lagi InsyaAllah Okay Kita tengok ni Di sebelah kanan ini Okay Di sebelah kanan ni Kita tengok ada ruangan insert Ada ruangan pages Ada ruangan teams Okay Alright Ada ruangan teams dekat sini Alright So ruangan insert ini Pelbagai uh, maklumat ataupun pelbagai tools yang kita boleh masukkan ke dalam kita punya Google site ini. Yang mana insya Allah rakan saya akan share kepada kita semua macam mana kita nak gunakan insert ni. Okey pernah juga cikgu eh ditanya eh. Okey saya minta maaf. Okey pernah juga ditanya. Uh, dia tanya okey ada satu soalan tu dia tanya mungkin lah eh. Katakanlah kalau rezeki cikgu keluar juga bentuk dia macam ni. Pernah juga ditanya okay uh, apakah tools yang boleh kita synchronize kan dengan kita punya uh, Google site kita. Ha, so kalau cikgu scroll down ke bawah ni nampak tak? Macam-macam ah, perkara cikgu Cikgu boleh sinkroniskan dengan YouTube Dengan Google Calendar, Google Map Google Docs, Slide dan Sebagainya cikgu Ah Nampak tak? So nanti kita akan explore bersama-sama Okay, so ruangan Pages ni pula, okay dekat sini nanti Saya akan share kepada cikgu macam mana kita Nak add, macam mana kita nak tambah Page kita dalam ruangan site ni sekarang ni kita baru ada satu sahaja cikgu. Okay. Seterusnya ruangan tim sini. Ha, tim ni tema lah eh. Okay tema. So dekat ruangan tema ni cikgu boleh pilih. Okay cikgu pilih-pilih cikgu nak tema yang macam mana Okay tema ataupun kalau nak kekal macam ni pun tak jadi masalah cikgu Ikut kreativiti cikgu Okay so katakanlah saya nak pilih tema diplomat ni misalnya kata Kita tengok what's going happen pada kita punya paparan site kita Okay, kata kalau saya nak pilih diploma, ha, ah, nampak tak? Dia automatically dia akan follow kita punya format Teams ini. Okay, sampailah habis nanti. Okay, so now untuk bahagian yang your page title ini. Okay, your page title ini cikgu boleh masukkan cikgu punya nama ataupun tajuk uh, title site cikgu pada bahagian home ini. So let's say lah saya nak masukkan discover, saya nak masukkan, saya nak namakan dia sebagai discover the new, new, new pula, new sites. Ah, uh, new sites dekat sini. Okay, so cikgu boleh rearrange dia boleh besarkan dia Okay, boleh, uh, maksudnya boleh resize kan dia, besar dia jadi macam mana And then, bentuk tulisan pun cikgu boleh tukar, okay Size tulisan cikgu boleh tukar, boleh boldkan dia, boleh italikkan dia Okay, and then boleh align kan dia, sama ada nak center Ataupun dalam bentuk, uh, apa ni, uh, ikut Kreativiti cikgu lah eh. Okay bentuk macam ni pun boleh tak jadi masalah. Alright. So boleh cikgu, cikgu boleh rearrange kan dia. Ah, jadilah macam ni. For example. Alright. Okay next step. Alright. Ini adalah paparan Google site saya yang uh, pertama. So now saya nak add page saya. Okay, saya tak nak ada satu je. Saya nak tambah page saya. So now, macam mana kita nak add page kita? Okay, mudah saja cikgu. Kalau cikgu, -cikgu perasan di sebelah ruangan Teams ini ada perkataan ataupun ayat pages ni. Okay, page ni. So, boleh klik pada page ni. Okay. Cikgu boleh, ada dua cara. Sama ada bila cikgu scroll, bila cikgu bawa mouse cikgu ke ruangan home ni, dia akan keluar ada tiga titik dekat sini. Okey tiga titik dekat sini, Cegu boleh du duplicate page, okey, ataupun Cegu boleh klik pada ruangan tambah di bahagian bawah ni. Okey, dia akan pop up, dia akan keluar new page, new link, new menu new menu section ni. Okey, so katakanlah saya nak tambah page, okey, so saya klik pada tambah ni, saya pilih new page. Okay. So saya klik new page, dia akan pop up new page dan dia akan minta kita rename nama page kita yang baru tu. For example, saya nak namakan dia sebagai kelas kalender. Kelas kalender. Misal kata kalender. Alright. So saya done. Okay, maka siap dah page kita yang kedua. Ah, seperti ini. So, kita dah ada dua page dah. Page yang pertama home sebagai kita punya first site kita and then kita punya another page kita adalah class calendar. Let's say saya nak tambah lagi dua page lah cikgu eh. Lakukan proses yang sama. Klik pada butang tambah ni. Klik pada new page. Kita pilih pada new page. Okay, dan page yang ketiga ni saya nak tulis sebagai student work. Student work misal kata okey student work okey dan dah ada page kita yang kedua ataupun yang ketiga dan saya nak tambah satu page lagi saya nak letak namakan dia sebagai about me about me misal kata Okay. okey So now kita dah ada tiga page dekat sini Jago. Kita dah ada tiga page. Page yang pertama, page home kita. Okay, ni adalah page home kita. Page yang kedua, about me. Okay, okay about me And then cikgu boleh rearrangekan dia pula cikgu ha, Apa maksud rearrange? Cikgu boleh susun yang mana nak letak dulu Segal Sebagai contoh about me ni saya nak letak last sekali Cikgu klik dekat about me Cikgu boleh dragkan dia ke bawah Ah ha, Macam tu So about me akan jadi di hujung sekali Okay hujung sekali Katakanlah kelas kalender ni saya nak letak yang nombor 2 So klik pada kelas kalender Cikgu klik Cikgu dragkan dia ke atas Di bawah home ni ha, Maka dia akan automatically berada di sebelah home Ataupun bawah home tu Okay so kita dah boleh rearrange kan dia cikgu. Okay now so katakanlah class calendar ni kita nak tukar kita punya background header kita. Boleh cikgu tak jadi masalah. Sebagaimana yang saya maklumkan sebelum ni ikut kreativiti cikgu. Okay so let's say lah saya nak tukar eh. Tadi saya upload image. So now background class calendar ni saya nak tukar uh, saya nak tukar saya nak pilih select image tu. Saya tak nak upload pada gambar daripada komputer saya. Saya nak select image. So saya select image dan saya boleh pilih sama ada daripada gallery sedia ada By url, search and so on Okay so let's say saya nak pilih daripada gallery yang sedia ada So kata kalau saya nak pilih yang agak menarik sikit contoh lah eh Kata kalau saya nak pilih yang ini Okay and then saya select Okay so kita punya page calendar Kita punya background untuk header class calendar kita akan jadi seperti ini cikgu Ah, dia akan tukar seperti ini. So background dia dah jadi lain dah. And then yang macam student work pun sama juga cikgu. Okay, saya nak tukar kepada yang lain. Misal kata untuk student work, aa, dia bentuk macam yang first tadi, homepage tadi tu. So saya nak tukar. Aa, saya nak tukar, saya nak change image, saya nak select image, saya nak tukar kepada gambar yang lain pula. Let's say saya nak ambil gambar ini. Ah, gambar ni lah eh, senang. Okay. Kemudian kita select maka dia akan keluar paparan seperti ini. Dan begitu juga saya nak lakukan proses yang sama. Saya nak tukar background header kita dekat about me ni. Okay dekat about me ni saya nak tukar. Okay tunggu sekejap sementara dia tengah loading untuk untuk okay dah siap. So saya klik pada about me. Okay saya nak tukar kepada uh, background yang lain pula. Okay saya uh, pilih select image. Okay. And then saya pilih dekat gallery juga cikgu Saya nak ambil uh, Let's say saya nak ambil yang ni lah cikgu eh Okay saya nak ambil yang ni Yang buih-buih tu Okay lampu-lampu tu Okay so dia jadi seperti ini cikgu ah, So dah siap dah Background untuk setiap header Untuk setiap page tu saya dah tukarkan dia Home lain, class calendar lain Student work lain, about me dah lain Okay so dia jadi macam ni So now Seterusnya cikgu bila kita dah upload, bila kita dah tambah page Tadi saya dah share macam mana nak upload logo Macam mana kita nak rename nama sebelah logo tu Macam mana kita nak add, uh, macam mana kita nak tambah page Dekat ruangan Google site kita Macam mana kita nak tukar background header dan sebagainya Okay, sebelum saya terlambat, saya nak share kepada cikgu Okay, uh, paparan, kalau kita preview cikgu Okay, kalau kita preview dia akan jadi seperti ni cikgu Ha, ah, so nampak tak pada bahagian atas ni dia ada ruangan preview dia ada macam lambang laptop dengan handphone tu cikgu. So cikgu boleh klik dekat situ. So dia akan keluar ruangan preview. Ha, ah, dia akan keluar paparan preview seperti ini. Okay dia akan keluar paparan preview. Kalau cik cikgu boleh nampak insyaAllah. Okay alright. So now di ruangan preview ini Okey di ruangan preview kalau cikgu nampak dekat sini kita punya bahagian atas ni navigation kita. Okey navigation kita ruangan navigation kita dia berada di sebelah atas sekali cikgu. Cikgu boleh tukar kedudukan dia. Cikgu tak nak yang atas. Cikgu tak nak ruangan navigasi itu berada di atas. Okey cikgu tak nak dia berada di atas. Okey. Tetapi cikgu nak tukar di di tempat yang lain. Boleh cikgu tak jadi masalah. Okey. So cikgu klik semula ruangan pangkah ni. Okey, Cikgu klik semula ke ruangan pangkah ni. Alright. Okey, tapi sebelum tu saya nak nak dapat feedback. Cikgu boleh nampak tak kalau saya klik pada preview tu Cikgu? Kalau saya klik pada ruangan preview tu Cikgu boleh nampak tak sebab takut bila saya preview tu nanti Cikgu tak nampak paparan preview tu. Okey. So kalau nampak boleh tulis di ruangan komen insya-Allah. Okay, alright. Okay, so now sekarang ni saya nak tukar ruangan uh, bentuk navigasi dia. Tadi dekat bahagian yang atas. So kita nak tukar pada bahagian yang bawah pula cikgu. So how macam mana? Cikgu klik pada ruangan setting ni. Cikgu klik pada ruangan setting. Okay, di ruangan setting ini kalau cikgu nampak pada bahagian yang atas kali ni dia ada tulis navigation. Okay, dia ada tulis ruangan navigation. Okay, so now sekarang ni ruangan mode kita adalah top. So what happen kalau saya change dia kepada bahagian side pula ha, Saya nak pilih side Okay ruangan navigation tu saya nak pilih letak di bahagian tepi pula ha, So dia akan jadi macam ni Jago So now apabila saya pilih side kita tengok apakah yang akan terjadi Jago Kalau saya preview semula Okay kalau saya preview semula Okay kalau ruangan ataupun paparan laptop ataupun desktop, ah ha, cikgu nampak ruangan kita punya navigation tu akan berada di sebelah kiri. Ah ha, di sebelah kiri tu. Tadi pada bahagian yang atas. So now dia berada di sebelah kiri pula. Okay, dia berada di sebelah kiri. So kalau saya klik home, dia akan pilih pada home. Okay, kelas kalender dia akan pergi pada kelas kalender, student work. Ah ha, nampak tak? Tadi navigation kita berada di atas. So now navigation kita ni berada di ruangan bawah pula cikgu. Okay, dia berada di ruangan bawah pula. Okay, so now and then sebelum saya tertinggal cikgu, ah kalau cikgu nampak ni di ruangan preview, di ruangan bawah ni, dia ada tunjuk handphone, dia ada tunjuk macam uh, ada lambang tablet dekat sini Ada ruangan komputer Okay so what happen Paparan sekarang ni yang saya tunjuk ni adalah Paparan komputer ataupun desktop cikgu So kalau saya pilih tablet ah, Dia akan jadi macam mana cikgu Ah ha, dia akan keluar paparan preview kita dia akan jadi macam ni. Tapi bila kita tengok eh mana pula ruangan navigasi ni dah hilang dah. Jangan panik cikgu. Ah ha, dekat mana macam mana kita nak cari ruangan navigation ni? Cikgu tengok ada kan paparan garis panjang 3 ni. Ah ha, cikgu boleh klik dekat situ. Ah ha, dia akan keluar ruangan navigation kita ni. Okay itu adalah untuk paparan tablet. So macam mana pula paparan handphone? Kalau kita buka site guna handphone ni cikgu. Okay dia akan jadi kecil sikit lah eh Okay tapi still cikgu boleh tengok Ruangan navigation ini. Okay Alright So boleh klik pada ruangan garis Tiga garis ni cikgu boleh pilih Pada ruangan yang cikgu nak tu Okay Alright So ini adalah contoh preview Keadaan dan bentuk Kalau bentuk handphone macam ni Kalau paparan dalam bentuk uh, Tablet macam ni Paparan dalam bentuk uh, Desktop ataupun komputer Maupun laptop Akan jadi seperti ini cikgu Alright So now dan part yang terakhir cikgu Sebelum saya serahkan kepada rakan saya Ataupun sifu saya cikgu So dekat sini ruangan home ni Okay dia macam uh, Kita punya Microsoft Word Saya akan dapat semua orang pernah guna Microsoft Word Kita ada header and footer cikgu uh, Dekat sini kita boleh add footer kita cikgu Okay Kalau cikgu scroll pada bagian bawah Cikgu bawa mouse cikgu pada bagian bawah ni Dia akan keluar pop-up add footer Okay. So saya klik add footer ni cikgu. Okay. Kita klik add footer ni. Cikgu boleh masukkan sama ada butiran-butiran uh, yang akan kekal dari page yang awal sampai lah akhir cikgu. Misal kata-kata kalau saya nak type uh, saya punya footer saya siri webinar. Siri webinar 2.0. Sesi perkongsian. Err... Uh, g, -E -G gomba. Ni saya kata GEG gomba. Ah ha, macam ni cikgu. Alright. So ini adalah uh, footer kita cikgu. Dan cikgu boleh tukar dia punya background footer tu. Ah ha, macam mana nak tukar background? Kalau cikgu perasan bila kita scroll, bila kita bawa pada ruangan footer ni, di sebelahnya tu ada macam lambang bekas tempat warna, ada duplicate section, ada delete the section. So cikgu boleh klik Ah, ha, Pada ruangan selection color ni cikgu Klik pada ruangan selection color. Cikgu boleh pilih bentuk yang mana. Nak style yang pertama boleh. Style kedua pun boleh. Style yang ketiga boleh. Ataupun cikgu boleh pilih image. Sama ada cikgu boleh upload ataupun select image. So katakanlah saya nak select image untuk background. Okay. Saya nak pilih uh, background yang ini misal kata. Saya nak pilih yang mana. Okay. Saya nak pilih inilah misal kata. Eh. Saya nak pilih yang ini. Okay, alright So, saya punya background footer saya Dia akan jadi seperti ni cikgu Kalau kita tengok, bila kita preview balik Nanti kita tengok footer kita Kalau kita preview semula aa, Okay, kita tengok preview kita Okay, so bila kita preview Kalau cikgu nampak, nampak Kita punya footer kita dah ada Kalau pergi dekat kelas kalender pun Ada juga perkara yang sama, footer kita ni Dia tak berubah cikgu Sampailah about me Okay, sampai lah about me, kita punya footer kita still tak berubah. Okay, tapi dia depends on kepada creativity uh, cikgu. Okay, macam mana cikgu nak olah, macam mana cikgu nak guna pakai dia. Alright, so saya rasa sekadar itu daripada saya dan uh, ni masih lagi belum berakhir insyaAllah kita ada sesi lagi tambahan. Ah uh, Ini ni baru kita belajar macam mana kita nak uh, Benarkan Google site kita cikgu. Sekarang kita nak try untuk upgrade knowledge pula. Selain selepas kita tambah pages, apa lagi feature-feature yang menarik yang terdapat dalam Google Site ini. Okay, so oleh yang demikian saya ingin menjemput Sifu saya, rakan saya, cikgu saya ni, kawan saya ni, dia sangat bantu saya untuk Google Site ni. Okay, sekarang ni saya nak jemput cikgu Rachel untuk yeah. meneruskan sesi perbincangan kita okay. pada hari ini. Okay, terima kasih cikgu Rachel. Selamat okay, saya. terima kasih cikgu Zahir. Okay. okay memang saya boleh cakap uh, presentation Cikgu Zafir ni memang padat informasi pun cukup kan. Okey jadi masa pun agak uh, suntuk sekarang jadi tanpa berlengah masa saya akan uh, continue daripada mana Cikgu Zafir stop tadi. So apa yang telah disampaikan oleh Cikgu Zafir, Cikgu nampak tak yang kalau saya sekarang preview website ini. Dia hanya macam cover untuk website sahaja. Informasi-informasi yang kita nak masukkan belum ada lagi. So mengapa pada permulaan Cikgu Zafir cakap untuk membina Google Site ini dia sangat mudah okay sebab kalau uh, ada cikgu-cikgu yang biasa untuk membina web kalau guna html code ataupun uh, kalau yang berbayar biasanya uh, dia memang sedikit sebanyak dia akan involve dengan coding okay lepas tu uh, dia uh, ada ada code dia dia susah nak preview dengan menggunakan Google Site ini, dia senang. Okay, so jadi uh, cikgu boleh lihat yang ini atas uh, merupakan pages yang telah cikgu Zafir create tadi. Ada class calendar, ada student work, ada about me. Jadi terpulang kepada cikgu, sama ada cikgu nak bina Google Site ini untuk tujuan apa. Sama ada dia untuk pentadbiran sekolah. Kalau ada pentadbiran sekolah, cikgu boleh guna, uh, ubahlah uh, pages di atas ikut kesesuaian ataupun cikgu nak uh, bina untuk club uniform, co-curriculum, jadi cikgu boleh ubah. Tetapi apabila cikgu klik kepada pages itu, memang semua kosong lagi. Sebab apa? Sebab memang tak ada content lagi. Okey, jadi sekarang saya akan sambungkan dengan step pertama untuk masukkan content ke dalam Google Site. Okey, jadi kalau cikgu perasan ataupun memang cikgu tahulah uh, kita visit site, kita pergi layari Uh, laman web. Informasi-informasi yang biasa kita boleh jumpa, pertama, dia ada teks kan. Kedua, kita boleh guna gambar. Ataupun kadang-kadang ada yang masukkan YouTube. Okay, yang canggih sikit mungkin dia ada hyperlink. Okay, daripada uh, Sentence atau button Dia klik, dia uh, tujukan kepada uh, Redirectkan kita kepada uh, Laman web atau bahagian yang lain So, kesemua ini Boleh juga dilakukan Dengan menggunakan Google Site Dan, apa advantage Untuk gunakan Google Site Kalau cikgu perasan di bahagian Kanan, okay, kalau kita insert Di bawah dia, ada Banyak lagi Function-function uh, yang kita boleh masukkan uh, Nak tambah um, collapsible text. Okay, nak tambah image carousel. Okay, nak kita masukkan YouTube, masukkan kalender. So, yang masukkan kalender ini merupakan salah satu fungsi yang boleh kita katakan one-off. Apa maksud one-off? Maksudnya kita hanya buat sekali sahaja. Kita tak payah macam uh, yang cara lain kita bina laman web setiap kali kalau ada uh, notis baru kita kena perbaharukan uh, kalau ada agenda-agenda uh, baru kita kena pergi update sendiri so kalau kita integratekan aplikasi Google Calendar ke dalam Google Site kita kita share sahaja kalender itu maka apa yang kita update di Google Calendar dia akan terus automatically dia akan tunjuk juga di dalam Google site kita maksudnya kita tak payah buat dua tiga kali kerja kita buat hanya sekali sahaja so sekarang saya akan tunjukkan dengan yang paling asas. Okey, contohlah saya bina website ini untuk sekolah saya. So, yang ini kalau cikgu lihat pages, tadi cikgu Zafir tambah 3 pages saja kan? Kenapa dia ada 4? Sebab homepage ini biasa dia macam book cover lah. Okey, setiap kali kita masuk website tu, kita akan sampai ke laman uh, kita akan sampai ke muka surat itu dahulu. Okey, jadi untuk Uh, homepage biasanya saya suka untuk uh, untuk diri saya. Saya suka dia ringkas, okay? Uh, saya suka informasi dia uh, kalau uh, ada visitor atau pelawat dia nampak dia boleh ada satu brief idea macam apa yang boleh saya buat dengan Google Site ini? Apa yang boleh saya lakukan tanpa melihat kepada pages pages di atas ataupun tab di atas, okay? Jadi pertama saya tunjukkan, okay? saya buat uh, sebagai contoh, saya buat site ini untuk sekolah saya. So, saya boleh tambahkan image sekolah saya. Okay, dia loading agak lambat sikit. Okay, so di sini uh, saya boleh upload uh, gambar sekolah saya ataupun apa-apa. Uh, so, cikgu Terpulang kepada cikgu uh, fungsi ataupun tujuan cikgu bina web ini. So, selepas cikgu tambah gambar, mungkin saya nak beli sedikit penjelasan. So, saya boleh tambah satu text box, okay? So, kalau cikgu perasan saya gunakan function di sebelah kanan. Okay, apabila saya tambahkan text box, dia akan automatically wujud sebagai satu section yang berharu. Okay, so kalau cikgu klik pada ini gambar, dia ada satu section. Okay, saya klik kepada teks, dia merupakan section yang kedua. Tetapi sekarang saya tak nak dia jadi section baru. Okay, uh, saya nak dia di tepi gambar. Okay, kadang-kadang ada cikgu yang tanya, kenapa saya macam drag ini dia tak boleh naik ya? Kenapa saya resize pun dia tak boleh uh, dia tak boleh naik? Sebab uh, kalau section dia memang tak boleh combine apa yang kita boleh combine hanyalah text box dengan gambar alone. So, daripada terus kita tekan text box, saya boleh saya boleh guna cara shortcut saya lah. Okay, macam sini ada kekosongan kan? Saya double click. Okay, semasa saya double click, dia akan wujud satu button macam ini. Ah, cikgu nampak tak? Okay, di tengah-tengah tu T. Dia maksudnya text box kan? Okay, ada image, ada upload, ada embed. Okay, ada tambah drive. So, boleh saya klik uh, di sini, text. Jadi, apabila saya dah klik, ah uh, dia akan naik ke atas. Okay, so uh, contohlah cikgu boleh uh, masukkan penerangan. Okay, uh, selamat datang ke Google site. Okay, sekolah apa. So, contohnya uh, kita sedang mencuba kan? Okay, saya gunalah... Uh, Nama-nama kami Okay. Uh, contoh SGKC. Cuba-cuba. Okay. So yang ini uh, dia dah tambah teks kan? Okay. Jadi kalau cikgu nak bagi huraian lagi. Okay. Boleh guna lagi tambah teks. Okay. So uh, ulang langkah yang sama. Cikgu double click di ruangan kosong. Kemudian cikgu boleh tambah. Okay. Kalau cikgu perlukan banyak then uh, cikgu boleh tambah uh, luang teks sebanyak mana yang uh, cikgu perlukan. Okay, so jadi cikgu boleh tambah untuk uh, huraian. Okay, so dah nampak kan? Okay, sekarang saya akan tunjukkan kepada cikgu. Okay, nampaknya um, font dia macam kurang menarik. Eh? Okay, jadi saya boleh tukar font ikut uh, creativity masing-masing. Okay, contohnya saya nak dia dalam satu box saya nak ada dua fon yang berlainan boleh tak? Ah ha, boleh tak ada masalah. Okay, contohnya di sini. Okay, saya uh, nak jadikan ini title so uh, dia boleh pilih di bahagian atas semasa cikgu highlightkan perkataan ini dia ada pilihan sama ada uh, teks yang cikgu masukkan ini. Merupakan title, tajuk, uh, heading, uh, subheading Ataupun cikgu nak jadikan dia small text Ataupun yang default tu normal text lah So, cikgu boleh pilih yang mana-mana cikgu rasa sesuai Okay, kalau cikgu rasa dia title, uh, cikgu tukar title Dan cikgu akan nampak dia dah jadi besar Okay, kalau cikgu rasa terlalu besar uh, Then, uh, di sini baru cikgu boleh uh, resize-kan dia Ikut kesesuaian Okay, kemudian kalau cikgu nak... Uh, Baris yang kedua dia menjadi form yang lain. Okay. Uh, ulang langkah yang sama. So cikgu highlight sahaja baris itu kemudian cikgu tukarkan kepada mana-mana form yang cikgu suka. Okay. So di sini uh, saya nak highlightkan apa kelebihan untuk um, Google site ini. So kalau cikgu guna Google site ini, kadang-kadang cikgu nampak eh perkataan ni macam uh, tak ada yang saya suka. Okay. Tak menarik langsung. Apa yang boleh saya buat? Saya boleh pergi kepada font. Di atas sana, dia ada add more font. Okay. Cikgu boleh lagi pilih daripada yang ada di sini. So, cikgu boleh tengok. Ada banyak lagi. So, apabila cikgu dah, contoh uh, cikgu suka penyanyi. Uh, Font Rubik So, cikgu tambahlah lah Font Fira sans. So, cikgu tambah Dia akan jadi uh, di bahagian My Font So, cikgu tekan OK So, di sini apabila cikgu dah masuk Dia akan menjadi pilihan tambahan Okay, dia akan masuk sekali dalam list Okay, so kadang-kadang Kalau uh, ada cikgu tanya Kenapa ada font di sini Dia ada anak panah Ada yang tak ada sebab di sini kalau ada anak panah, dia ada pilihan lagi, dia ada sub kategori lagi, okay? Mungkin dia macam uh, cikgu nak dia lebih tebal, okay? Cikgu nak dia lebih besar, okay? So dia ada lagi pilihan dia. So cikgu boleh tengok lah, uh, dia sama ada dia nak thin okay? Sama ada dia nak bowkan dia extra bow atau sama ada uh, cikgu nak pilih black. Okey jadi ini merupakan uh, Salah satu cara uh, kelebihan untuk kita binakan site menggunakan Google Site sebab memang dah banyak dan kita senang. Kenapa? Kita boleh lihat terus apa yang kita nak. Okay, tak payah macam uh, kita kena publish web and then baru kita tengok kan. Kita boleh terus tekan preview. Ah ha, cikgu tengoklah preview lepas tu preview itu boleh cikgu preview kalau saya lihat di cap dengan kalau saya lihat di telefon bimbit apa perbezaannya. Okey, so sekarang tadi kalau cikgu ingat saya tambah dua text box, betul tak? So, di sini Google Site ada satu function kita panggil collapsible. Apa maksud collapsible? Okey, jadi cikgu tengok sekarang ah, uh, saya belum collapsible lagi kedua-dua text box ini. Saya preview So, dia akan ada apa-apa um, sahaja semua yang saya telah type tadi Dia akan uh, wujud di sini So, saya boleh tekan di atas Okay, so sekarang saya pergi balik kepada text box saya Okay, so apabila saya tekan Dia akan ada titik-titik uh, di atas macam ni Okay So, apabila saya tekan Dia akan ada satu pilihan Collapsible Okay Cikgu boleh toggle On atau off So apa maksud ini Maksudnya Kalau saya on kan dia Penerangan di bawah Maksudnya aa, Saya rasa ini kurang penting lah Saya tak perlu semua orang lihat aa, Hanya yang berminat sahaja Dia pergi expand So cikgu boleh on kan dia So apabila cikgu on kan dia aa, Nampak tak Dia dah penerangan di bawah tu Dia tak akan appear secara automatically Okay, cikgu tekan expand, ah uh, baru dia akan keluar. Okay, kalau cikgu um, tutup balik arrow tu, ah uh, memang dia tak ada. Okay, ah uh, memang kalau collapsible text ini cikgu boleh uh, pilih sepanjang masa kalau cikgu rasa kadang-kadang uh, perlu dan cikgu buka, kalau cikgu rasa kadang-kadang tak perlu dan uh, uh, cikgu tutup pun tak ada masalah. Okay, so di sini. Uh, kalau silap saya masuk terlebih satu text box. Macam mana? Okay, so cikgu boleh tekan pada text box tadi. Okay, so cikgu boleh terus removekan dia sahaja. Okay, yang ini masih ada. Okay, dia tidak menjejaskan apa-apa. Okay, kemudian. Okay, tadi saya mentionkan kalau cikgu kadang-kadang pergi uh, melayari laman web. Ada laman web yang dia akan redirect cikgu kepada uh, mungkin channel dia di YouTube okay? Mungkin laman web sekolah okay? Mungkin uh, dia akan direct cikgu kepada uh, certain certain page atau uh, tab Di laman web tersebut Jadi kita boleh buat benda ini juga dengan menggunakan Google site Jadi kita boleh gunakan beberapa cara Pertama kita boleh tambah informative link text Kedua, kita boleh gunakan fungsi button Dan ketiga, kita boleh buat juga dengan menggunakan pages So, uh, di sini saya hanya tunjukkan satu cara dahulu uh, Cikgu Susan nanti dia akan tunjukkan uh, Macam mana kita nak letak link dengan menggunakan page dan button Okay, jadi sekarang saya tunjukkan kepada cikgu Okay, saya rasa dah terangkan penerangan macam ini Okay, so saya ada nama sekolah saya. Saya rasa saya nak pelawat laman web saya untuk pergi ke website sekolah saya untuk baca sejarah sekolah saya. So, apa yang boleh saya buat di sini? So, saya boleh guna, sorry. Okay, atau saya gunakan uh, YouTube channel lah. Okay, saya gunakan YouTube channel GEG Gombak. Okay, saya copykan link GIG, uh, YouTube channel GEG Gombak So, saya tutup dan saya datang balik ke sini So, sekarang saya nak add informative link So, adakah saya copy paste terus? Tak ah, ha? kalau macam ni dia nampak macam messy kan Okay, ini pun sebab dah link pendek pun nampak messy Apatah kalau kadang-kadang kita ada link yang panjang macam Google document. Okay, saya copy paste. Cikgu akan nampak dia macam link dia panjang sangat. Dia menjejas uh, dia menjejas semasa kita membaca atau kita tengok, lihat web itu. Okay, so, so apabila kita tambah link terus, memang dia tak menarik lah. Dia macam uh, tak cantik. Okay, so apa yang boleh saya buat? Okay, saya boleh removekan saya tak copy paste terus. Okay, saya highlightkan perkataan. Sorry ya, kita tunggu sekejap sebab lambat sikit komputer saya hari ini. Okay. Okay, dah. Belum. Okay, saya removekan text link tadi dulu. So, sekarang saya nak addkan link apabila um, pelawat website saya, dia scroll over nama sekolah, okay, dia akan automatically link kepada laman web ataupun channel ataupun mana-mana website lah. So, saya nak dia SJKC Cuba-cuba. okay. So apabila cikgu highlight, cikgu nampak tak two box di atas ini. Dia ada icon insert link, okay. Cikgu tekan insert link, okay. Sekarang cikgu boleh tambah link yang tadi cikgu nak masukkan tadi, okay. Macam ah uh, kalau cikgu nak masukkan ah uh, YouTube channel, ah uh, cikgu masukkan YouTube channel. Kalau cikgu nak masukkan link apa-apa ah -apa, uh, website ke, sekolah ke, tab ke. Okey, cikgu boleh masukkan di sini. Okey, cikgu masukkan link. Okey. So, apabila cikgu lihat, okey, saya highlight tadi dia ada pilihan kan? Okey, saya applykan dulu. So, di sini apa maksud dia? Dia dah ada automatically underline. So sekarang saya tunjukkan kepada cikgu dengan uh, gunakan cursor. Okay, dia akan uh, auto redirect kita kepada laman web yang saya telah masukkan tadi. So of course, kalau cikgu rasa saya nak senang, okay, tak kira lah dia uh, highlight di mana, uh, dia move overkan mouse di mana cursor, dia tak kira mana mana pun dia nak pergi ke link yang sama. Cikgu boleh highlight ke semua teks ini dan cikgu addkan link okay so kalau kedua-dua maksudnya dia akan ada dua underline maksudnya kalau saya tertekan perkataan ini dia akan mem men redirectkan kita kepada pautan yang telah kita insert okay so saya teruskan kepada bahagian kedua di mana kita uh, nak insertkan image. Okay. So, uh, seperti mana yang saya telah mention, kalau untuk homepage kan, uh, saya biasanya suka ringkas dan padat. Okay. Jadi, cikgu boleh juga pilih daripada layout yang sedia ada. So, di sini ada enam pilihan layout. Okay. Contohnya, uh, saya hanya nak gunakan gambar. Okay, saya boleh tekan layout yang keempat ini. So, di sini dia akan ada button tambah. So, button tambah ini, cikgu boleh pilih lah sama ada cikgu nak upload file, cikgu nak pilih image yang daripada Google site, cikgu nak tambah daripada Google Drive atau apa-apa sahaja. Okay, so di sini saya uh, gunakan upload lah. Ha? So, saya dah buat uh, contoh yang berkaitan dengan pages yang cikgu Zafil create tadi. Okay. So, apabila cikgu upload gambar daripada laptop, okay, kadang-kadang dia wujud situasi di mana cikgu nampak gambar tu, eh, macam dah hilang separuh. Betul? Saya drag, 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 macam tak boleh. So, apabila cikgu nampak upload gambar ini, atas dia juga ada toolbar. Okay, cikgu boleh pilih pilihan kedua, uncrop. So, cikgu uncrop, ah, ha, dia akan keluar nice. Okay? So, cikgu boleh ulang langkah yang sama. So, di sini cikgu boleh upload ataupun cikgu boleh select image dari mana-mana ataupun ah uh, cikgu boleh buatlah. Okay, uh, daripada yang tambah dari Google site uh, gallery yang sedia ada. So, uh, ingat kalau cikgu dah resize, nampak juga macam tak betul size dia. Okay, cikgu boleh terus uncropkan sahaja. So, dia akan nampak cantik. Okey, uh, dia akan nampak satu gambar penuh yang tadi cikgu telah uploadkan. Okey, kemudian baru cikgu resizekan ikut kesesuaian. Okey, kemudian yang ketiga. Okey. So di sini tadi cikgu Zafir create um, about me calendar class calendar dengan student works betul. Okey, so kita tambah satu lagi. Jadi di sini kita tambah homework lah. Okay, so dari sini, ah ha, cikgu boleh nampak lah ada banyak dah tiga. Okay, so kenapa saya tambah ketiga tiga ini? Sebab kalau saya previewkan page ini, ah ha, dia boleh terus nampak apa yang boleh saya buat dengan website ini. Tak perlu saya tengok banyak perkataan sebab kadang kadang kalau panjang lebar sangat pun kita malas nak tengok kan. So kita buat dia simple dan padat. Okay, so dah. Okay, kalau cikgu rasa memang dah ada tambah perkataan, tak perlu teks. So, cikgu boleh removekan kolom uh, text box ini. Dia tak akan menjejaskan apa-apa. So, kalau tak perlu, cikgu buangkan. Kalau cikgu rasa perlu nak masukkan penjelasan, ah, uh, cikgu boleh tambah di sini. Okay. Kalau tambah di sini, uh, dia memang uh, macam title heading tu lah kalau so, kalau cikgu nak penjelasan lagi ah uh, cikgu boleh tambah lagi di bawah okey kemudian kedua-dua ini cikgu boleh jadikan dia sebagai collapsible text tadi okey so nampak dia macam dia boleh ada drop down lah okey so kalau tak perlu cikgu buangkan saja kalau perlu cikgu uh, masih kekalkan di sinilah okey uh, so sekarang daripada gambar yang telah saya masukkan ini. Okey, saya boleh buat apa? Okey, saya boleh hyperlinkkan dia terus kepada pages pages saya. Maksudnya semasa saya preview homepage. Okey, dia nampak ringkas saja. Dia ada gambar saja. Okey, lepas tu saya nak dia klik button ini, dia terus kepada web page yang berkaitan. So apa boleh saya buat? So saya ulang cara yang sama, saya boleh add link. Tetapi kali ini sebab saya nak linkkan dia kepada pages yang ada di dalam Google Site. So cikgu boleh lihat saya klik link, dia akan ada pilihan di bawah. Okay, contohnya meet your teachers. Okay, saya nak mereka pergi ke page about me. So mereka sampailah ke page about me, cikgu tekan apply. Okay, will our schedule? Okay, uh, saya nak linkkan dia kepada um, class calendar. Okay, saya apply dan saya mahu uh, submit your homework, student work. So saya linkkan kepada pages-pages yang berkaitan. So kalau Cikgu ada lebih banyak page lagi, uh, Cikgu boleh tambah lah tak ada masalah. Boleh uh, buat lebih banyak section. So kalau cikgu rasa memang section saya uh, hampir sama saja. So di sini cikgu boleh ada pilihan untuk buat duplicate section. Apabila saya tekan duplicate section, okay, dia akan uh, copy yang sama. Okay, so sekarang saya ubah saja. Kalau contoh saya ada page keempat. So saya boleh edit gambar. Okay, di sini saya boleh edit gambar. So saya tak payah buang, saya tak payah uh, pergi ubah-ubah apa lagi So saya hanya more, uh, pilih more editing option Saya replace image Kalau cikgu daripada uh, laptop cikgu, cikgu uploadkan Okay, so cikgu boleh pilih lah Yang mana-mana yang cikgu nak guna So kita tukar saja. So dia automatically dia tukar Dia tak payah macam uh, saya kena resize lagi lah Saya kena buat drag lah apakah Cikgu boleh tekan di sini. Dia ada satu more editing option. Cikgu replace dengan image yang cikgu rasa sesuai. Okay, jadi ini untuk kalau cikgu ada banyak tab atau banyak pages yang cikgu create. So kalau tak digunakan, ah ha, cikgu boleh buang saja tak ada masalah. Okay, so di sini kalau uh, cikgu rasa saya nak masukkan dia ke tengah, ah ha, cikgu drag saja. Semasa cikgu tekan, okay, dia ada pattern uh, button macam uh, anak panah kan? Okay, cikgu boleh tekan, kemudian cikgu boleh drag and drop kepada mana-mana yang cikgu rasa sesuai. Okay, jadi sekarang dah dia memang dah ada lima gambar kan? So, di sini uh, kalau cikgu ingat atas tadi, saya link teruskan dia kepada pages. So, di sini cikgu kena ingatlah kalau cikgu duplicate section, cikgu kena ubah link di bawah. Cikgu boleh tekan edit lah kalau ada pages yang banyak So kalau di sini dia tak ada Then uh, cikgu boleh buang lah uh, yang link ini So cikgu perasan tak kalau saya tekan gambar ini Dia ada dua bahagian yang ada bin kan So tadi saya yang remove kan satu lagi picture Saya tekan bin di atas dia hilang semua Tapi kalau cikgu hanya nak remove kan link uh, Ingat cikgu hanya remove bahagian link sahaja supaya dia tak usiklah bahagian yang atas. Okay. Jadi di sini dia akan nampaklah aa, memang homepage kita dia ringkas. Tetapi aa, kalau pelawat-pelawat dia datang tu aa, dia tahulah dengan website ini apa yang boleh saya buat. Okay. Saya boleh terus kepada page yang saya nak pergi. So aa, ini merupakan salah satu aa, kelebihan dan juga kalau cikgu rasa eh, banyak murid yang saya guna um, banyak murid saya gunakan handphone untuk view website ke guna site ke ah ha, cikgu boleh lihat okay apa yang terjadi Okay so cikgu tengoklah di sini uh, apa ah uh, apa macam kalau website yang cikgu bina tu ah uh, bagaimana dia kelihatan website tu uh, menarik ke atau ada bahagian yang cikgu nak ubahkan lagi so cikgu boleh terus buat um editing dan cikgu boleh terus preview Okay So, kalau cikgu perasan tadi saya tambah text semasa saya replace text, okay? Saya replace text di sini, okay? Dia ada satu pilihan add text, okay? Add add text, okay? More editing kan? Ah, ini add add text dengan add caption. Sebenarnya ini merupakan uh, function yang dibina daripada Google. Add add text ini dia uh, membolehkan Pelawat-pelawat website yang dia tak boleh lihat gambar, okay? Mungkin dia ada visual impairment, ke? Mungkin dia tak dapat lihat, ke? Semasa dia klik di bahagian sana dan screen recorder, uh, screen reading yang baca bahagian itu, okay? Dia boleh beritahu apa sebenarnya gambar ini, uh, apa apa kegunaan gambar ini, apa apa penerangan atau description untuk gambar ini. Okay, so contohnya, okay, saya add alt text untuk uh, picture ini. So, kalau gambar yang cikgu pilih tu hanya untuk decorative semata-mata, uh, cikgu boleh tick bahagian di sini. Okay, maka box description ini tak perlu. Okay, kalau cikgu tahu memang ada target group cikgu yang memerlukan screen reading, memang dia tak dapat lihat gambar ke, memang dia ada... Uh, dia memang ada masalah okay you ke apa ke ha, tapi dia layari website cikgu ha, cikgu boleh gunakan alt text ini untuk membantu so contohnya saya bagi penerangan yang ringkas tentang gambar saya so pastikan dia pendek dan ringkas so contohnya bangunan saya bagi bangunan uh, SJK sini cuba-cuba okay. kemudian saya apply so apabila cikgu dah publish website itu, okay, dia ada satu extension yang kita panggil screen reader. So screen reader ini dia akan membantu untuk membaca alt text ini. Okay, so kalau um, cikgu hanya nak add penerangan di bawah gambar, ha, cikgu boleh add caption, tak ada masalah. Kalau cikgu add alt text, memang penerangan itu dia tak akan keluar hanya caption caption sahaja sahaja dia akan tunjuk di bawah gambar. Okay, so seterusnya kita lihat pula. Okay, dah siap homepage. Kita tambah konten sedikit lagi untuk yang um, pages tentang guru. Okay, contohnya di sini tadi cikgu Zafir dah create pages. So sekarang dari about me. Okay, contohnya cikgu uh, banner web ini untuk sekolah. So, sekolah dia ada banyak department kan. Mungkin ada panitia BI, BM, okay, matematik. So, ada macam presenter hari ni, saya ada empat presenter. So, saya tak nak lamkan semua di bawah. Apa yang saya boleh buat? Saya pergi ke pages, saya pergi bahagian section uh, pages yang saya nak. Okay, saya scroll ke tepi, bahagian kanan ada tiga titik. So, sub, saya tekan tiga titik ini, saya boleh pilih option add subpage. Okay, contohnya saya ada empat presenter hari ini. Pertama, saya tambah nama Encik Zafir. So, saya done. Okay, cikgu akan tengok ah uh, sekarang apa beza dia. Dia ada satu drop down about me. ah uh, pertama, cikgu Zafir. Okay, saya nak tambah lagi kedua. Okay, presenter kedua. So, saya tambahlah add sub page yang baru. Okay, ah uh, kalau ada berapa sub bahagian yang cikgu nak, cikgu boleh di bawah subpage. So, tak ada masalah. So, setiap pages yang cikgu create itu, cikgu boleh sahaja add subpage. Okay, kemudian kalau cikgu dah add subpage, okay, hyperlink itu pun boleh dilinkan ke bahagian ini. Okay, so contohnya tadi saya daripada homepage, okay, saya nak uh, hyperlinkkan meet your teachers, dia akan direct kita kepada... Bahagian about me, okay. So di bahagian about me, mungkin lah saya nak bagi penerangan um ataupun yang umum lah. So mungkin saya boleh buat lagi lah yang mana tadi mungkin cikgu nak ambil layout ke, cikgu nak tambah gambar ke apa ke, okay. So mungkin saya buat untuk department, okay. So mungkin saya boleh tambah gambar semua cikgu. So saya tambah gambar, okay. Kemudian uh, saya terangkan apa Uh, apa bahagian ini saya jelaskan. Okay, mungkin dia uh, panitia BM, so dia tambahlah panitia, uh, tambahlah apa-apa title dan cikgu boleh ubah ikut kesesuaian. Okay, kemudian kalau cikgu uh, perlukan tambah teks, uh, contohnya cikgu nak masukkan semua nama yang ada, uh, cikgu boleh juga gunakan uh, bullet list ataupun number list. Okey uh, contohnya saya ada banyak cikgu. Cikgu A, cikgu B, cikgu C, cikgu D. Okey uh, cikgu boleh tambah di sini. Okey kemudian kalau cikgu uh, ada banyak panitia atau ada ba uh, banyak unit uh, cikgu boleh duplicate lagi, cikgu boleh ubah lagi, uh, cikgu boleh tambah. Okey kalau cikgu nak tambah. So ya ini saya tak kacau lah sebab masuk pun dah suntuk kan. Okey di sini untuk yang sendiri, okay, bahagian hmm. sendiri, okay, uh, contohnya saya ada bahagian saya sendiri, nama saya sendiri, okay, saya boleh add video pengenalan kepada uh, saya nak introduce saya sendiri, saya dah record video, saya nak audience atau pelawat, pelawat, uh, pelawat website saya untuk lihat video saya saya sahaja, boleh tak, uh, boleh tak, ada masalah? So, saya boleh gunakan uh, benda yang sama. Tetapi dari sini, okay, saya boleh uh, choose from file. Okay, contohnya saya tambah uh, video daripada Google Drive saya. Okay. Uh, contohlah, Mana-mana lah. So, saya insertkan video tu. Okay, saya boleh uh, terangkan nama saya. Okay. Saya bagi nama saya, kemudian saya boleh uh, yang buat macam Cikgu Zafir kan, buat uh, untuk uh, guru baharu. Uh, dia boleh buatlah CV dia sendiri. Uh, sama ada dia uh, subjek apa, pengalaman mengajar, okay, uh, jawatan yang dipegang. So, Cikgu boleh buatlah ikut kesesuaian. Okay, pengalaman ke apa ke. Okay, kemudian untuk masukkan video ini sebenarnya tidak semestinya kita nak insert sahaja. So, kalau cikgu ada YouTube channel, okay. So, cikgu boleh tambah terus dengan menggunakan option icon YouTube yang ada di sebelah kanan. So, contohnya memang cikgu dah upload YouTube video di di YouTube kan. So, cikgu ada link. So, cikgu copy link itu. Cikgu boleh terus uh, insert link. Okay. Kalau cikgu uh, tak copy paste link pun cikgu boleh guna function search. Okay. Kemudian kalau cikgu dah search uh, memang ada yang cikgu nak. Okay. Dan cikgu select lah. So ini cara kedua untuk kita tambah video. Okay. Ataupun yang macam tadi cikgu boleh double click di bahagian ruangan kosong. Okay. Sorry dia, dia bukan teks ha? ah kita nak yang bulat tu okey cikgu boleh double click saja di ruangan kosong so cikgu boleh choose a uh, function upload so kalau cikgu choose function upload tu ah, dia boleh upload lah dari mana-mana sahaja so cikgu boleh pilih lah mana cara yang cikgu nak untuk masukkan video So, di sini selepas cikgu masukkan video. Okay, Cikgu boleh tengok kalau cikgu scroll over dia ada setting lagi kalau cikgu rasa tak pasti nak setting apa cikgu tak payah kacau dia ada uh, berapa setting dia nak ada controls masa play video so kebaikan untuk kita masukkan video di sini terutamanya video YouTube memang dia ba baiklah sebab dia tak akan ada iklan-iklan semua Okay, so di sini kalau cikgu rasa dah section dia, cikgu nak tukar gambar Okay, cikgu boleh tukarkan uh, section gambar Okay, dia ada contoh tiga Ataupun cikgu nak tambah lebih banyak lagi Okay, cikgu boleh select daripada gallery yang sedia ada So, cikgu uh, boleh buat site cikgu guna kreativiti masing-masing Okay, so kalau untuk section Uh, memang saya cadangkan kita pilihlah uh, yang di bawah sebab kalau di atas gambar tu memang kalau kadang-kadang uh, kan dia dah jadi resize kan dia mungkin kurang menarik sikit so cikgu boleh uh, tukar section kita tambah di belakang okay so semasa cikgu preview uh, cikgu boleh nampaklah apa beza dia kemudian okay kita pergi ke class calendar okay Tadi saya mention kan, kita boleh integrasikan Google Calendar di dalam laman Google Site kita. So, di sini kita boleh buat daripada uh, tambah ikon Calendar. So, kita tambah saja ikon Calendar. Ini paling senang. So, cikgu memang ada calendar calendar lah daripada uh, yang cikgu telah wujudkan. Uh, terutamanya daripada Google Classroom ataupun daripada uh, Google Classroom yang at Ad, admin Ad, Ad, sekolah cikgu create, so default dia memang dia akan tunjukkan agenda, so maksudnya ada meeting ke, okay, uh, bila ada meeting atau ada apa-apa program, so dia by default kalau cikgu tak nak tunjuk agenda, then cikgu boleh buat setting, okay, cikgu boleh view mode, uh, tukar lah sama ada cikgu nak dia tunjuk dalam option man ataupun cikgu nak dia tunjuk dalam option week. Okay, kalau man dia macam ni. Okay, dia akan nampak lah. Dia calendar dia. Lepas tu cikgu boleh uh, Resize resizekan dia. Okay, jadi di sini, ini merupakan satu kebaikan sebab kalau Google Calendar, cikgu update sahaja di Google Calendar yang kita integrate di sini, memang dia akan tunjuk terus tak payah lagi kita macam, oh hari ni, minggu ni saya yang bertugas. Jadi cikgu A, dia kena tulislah apa program yang ada atau apa mesyuarat yang ada. So, kita hanya updatekan di Google Calendar. Okay, dan kita sharekan calendar itu kepada sesiapa yang berkaitan. Okay, ataupun kita boleh publickan calendar itu supaya semua boleh lihat detail-detail yang telah kita Masukkan di Google Calendar tadi. Okay, so uh, di sini cikgu kena pastikan di sini kita open new tab. Okay, calendar itu cikgu kena setting. Oh, uh, sorry. Okay, calendar itu cikgu kena setting di sini. Okay, contohnya saya dah ada kelas. Uh, tadi saya masukkan 3B kan? Okay, so saya pergi ke kelas 3B. Okay, saya kena... Pastikan semua calendar setting, okay, dan sharing saya, saya dah buat dia public. Okay, so di sini, okay, tengok cikgu uh, move di bawah. So, access for event, ah uh, cikgu boleh makekan public, okay, ataupun ah uh, cikgu nak hanya untuk uh, M, uh MOE uh, terima account sahaja. So, cikgu boleh pilih mana-mana. So, uh, ada lagi yang cikgu boleh embedkan dengan menggunakan Link di bawah tetapi saya tak tunjukkan hari inilah sebab memang kalau embed tu uh, Dia hampir sama sahaja kita boleh gunakan cara yang paling senang Kita pilihlah uh, di bahagian kalender dan kita tambah mana kalender yang kita nak So boleh tambah berapa kalender? Boleh tambah seberapa banyak kalender yang cikgu nak Tak semestinya hanya satu Okay contohnya uh, ada cikgu ajar 5 kelas Ha, cikgu boleh tambah ke semua semua lima kalender ini dengan syarat ha, kalau cikgu nak mana-mana viewer yang tengok dia nampak agenda atau nampak apa due date ke apa ke ha, cikgu kena publikkan kalender tersebut okey uh, setakat ini saja saya rasa So saya menjemput Cikgu Padma untuk teruskan bahagian yang seterusnya. Terima kasih Cikgu Risal uh, dan salam sejahtera kepada semua cikgu. Saya Cikgu Padma akan menerangkan cara-cara insert Google Apps yang sedia ada dalam Google Site. Okey, sekarang saya share screen ya. Okay Jika cikgu scroll down Dekat uh, di, uh, di sebelah kanan Di sebelah kanan Cikgu boleh nampak beberapa Google Apps okay. Di sini ada Maps, Docs uh, Slide, Sheets Forms dan Chat Okay, kita uh, Belajar cara Memasukkan Apps -app Tersebut di dalam Google Site kita Okay Mula-mula uh, saya Klik Maps Okay Kita nak um, Pilih lokasi Sekolah saya SJKT Teluk Panglima Garang sudah ada Lepas tu drop place mark Select Okay Dia akan muncul dalam paparan homepage kita. Seterusnya docs iaitu aa, dokumen yang terdapat dalam Google Drive kita kita boleh sertikan. <tuh> Okey, saya pilih yang ni. Saya insert Okay, begitu juga slides. Mungkin cikgu-cikgu di sana, peserta, uh, memang uh, pakar dalam Google Apps semua kan? Jadi saya tak perlu ulang lagi. Okay, ini PDPR punya lah. Saya insert. Okay. Uh, Takut tu yang checks ni. Okey, saya uh, saya cuma ambil beberapa Google, Google Apps sahaja ya. Okey, lepas tu lepas kita uh, select dan insert, kita boleh arrange kan uh, ataupun kita boleh rip kalau nak uh, kita arrange kan kedudukan pun boleh. Kita boleh drag, lepas tu kita boleh bawa kan. Kalau tidak kalau uh, kalaulah kita nak resize pun boleh. Okay, dekat sini slow sangat. Okay. Okay. Kalau nak cikgu nak letakkan label, Cikgu boleh rename juga untuk setiap ini uh, Google Apps ni yang cikgu telah letakkan dekat sini. Cikgu boleh uh, rename. Okey. Untuk yang ni chat pun anda boleh rename. Okey. Seterusnya bagaimana anda invite uh, collaborator. Okey. Cikgu pergi ke tempat sharing. Okey, cikgu boleh invite. Kontak, kontak uh, ataupun email ID yang sudah sedia ada dalam kontak uh, Google Apps kita. Kita boleh pilih. Okay, lepas tu send sebagai in editor. Yang ni kita boleh uh, pilih lah. Editor, lepas tu send. Okay, yang akhir sekali kita boleh publishkan website, uh, kita punya Google site ni. Kita perlu berikan nama sebagai hmm, Google Dia kata sudah ambil Okay Ni boleh Selepas so, kita rename kita boleh Publish Sebelum tu kita uh, perlu manage ya, Manage uh, kita punya uh, Site tu siapa boleh Lihat Okay Kalaulah kita nak publish kepada uh, public, kita perlu select public. Lepas tu done. Okay, seterusnya publish. Baiklah, setakat ini sahaja. Saya harap perkongsian ini dapat memberi manfaat kepada semua peserta webinar hari ini. Seterusnya, saya ingin menjemput Cik Susan untuk mengkongsikan tips and tricks tentang Google Site. Terima kasih. Okay. Hi semua. Thank you Cikgu Padma. Saya Cikgu Susan akan memberikan 7 tips and tricks untuk membina Google Site dengan menarik. Okay. So rakan-rakan saya tadi dah share uh, benda-benda perkara-perkara penting untuk kita membina Google Site. So saya hanya akan tambah elemen-elemen yang boleh menjadikan dia lebih uh, catchy kepada uh, pelawat site kita. Okay. So saya mulakan dengan yang pertama. Uh, sebelum tu let me share my screen dulu. Okay Okay, so saya pergi balik kepada uh, Google site yang anda uh, memang dah disediakan oleh cikgu Rachel tadi. Okey, yang pertama seperti cikgu Zafir beritahu tadi, sebab cikgu Zafir sebenarnya dah ajar pasal animate uh, cara kita nak uh, create header. Okey. So sekarang saya akan tambah dua perkara dalam header ni iaitu yang pertama adalah announcement banner. So macam mana kita nak pergi ke announcement banner dan apa itu announcement banner? Okay, so kadang-kadang apabila kita melawat website, cikgu selalu perasan ada uh, tulisan uh, yang bergerak ataupun uh, dia bukan tulisan bergerak saja, kadang-kadang dia ada makluman yang uh, nak jadi apa attention untuk pelawat tu. Okay, so let's do this. Okay, so mula-mula kita pergi kat button setting ni. Okay, dekat button setting ni kita akan pilih announcement banner. Okay, so dekat announcement banner ni Okay kita nak uh, banner tu di uh, Displayed on our site content So kita akan show banner Okay lepas tu kita akan pilih warna Banner so mungkin saya nak pilih Something catchy saya pilih warna Yang bright okay lepas tu mungkin dekat Announcement banner ni okay katakan Ni adalah um, kita nak Pelajar uh, kita ataupun kalau dia uh, Adalah site untuk uh, PDP kita mungkin kita Nak pelajar okay please uh, Visit my channel. Okey, contoh ya, ini untuk YouTube. Okey, lepas tu untuk button lab, label ni, okey, mungkin kita boleh masukkan. Okey, dia ada dua jenis button label yang kita boleh buat. Uh, kita boleh masukkan dia sebagai contohnya, uh, saya nak letakkan emoji sahaja. Okey, kalau kita nak letakkan emoji sahaja, okey, kita akan pergi ke satu website kat sini. Website ni uh, membenarkan kita untuk uh, logi, uh, apa? copy dan kita paste sahaja. Okay. So, uh, nanti admin akan masukkan link tadi tu. Okay. Uh, kita masukkan www.getemoji. Sorry ya saya ulang balik. Hmm, saya dah save link so saya akan guna link yang saya dah save ni. Okay. Kita just masukkan Okay. So katakan saya nak masukkan uh, emoji. Okay. Oh, Alright, mungkin saya nak ambil star ni. Okey, so kita hanya perlu klik kepada emoji ni. So bila cikgu klik pada emoji, okay cikgu akan nampak. Okey, dia akan ada uh, three dot yang keluar kejap ya. Cikgu sebab dia a bit slow dekat sini. kan okay, cikgu ada sedikit masalah kat sini. So sebenarnya dia akan keluar three dot dekat sini yang membenarkan kita untuk copy emoji tu. So bila kita dah copy emoji, Okay saya cuba cara lain pula. Okay a uh, cikgu nampak ni kan. So bila kita dah klik ni, dia akan keluar three dot ni. So kita akan copy. Lepas kita copy, kita pergi balik ke site kita. We just have to uh, paste sahaja. So bila cikgu paste, Okay button label tu uh, dia akan uh, tunjukkan dalam bentuk emoji. Okay, so yang emoji ni uh, cikgu boleh ambil daripada website yang saya suggest tadi. So dekat link ni pula, okay saya akan masukkan link channel saya. Okay, saya masukkan link channel saya. So bila saya masukkan link channel, okay uh, lepas tu saya bagi satu instruction untuk uh, bila pelajar klik pada link tu, dia sebenarnya akan open in a new tab. Okay, so ini depends. Ada kalanya kita boleh buat untuk open a new tab dan ada kalanya dia boleh redirect kepada pages yang memang dah sedia ada pada site kita. Okay, so mungkin kita tak nak banner, announcement banner ni untuk appear dalam setiap muka surat. So kita boleh pilih homepage sahaja. Okay, so selepas kita dah buat ni, kalau cikgu perasan. Okay, kejap ya eh, cikgu saya close ni. Okay, cikgu boleh nampak yang warna biru ni. Okey so saya tunjuk dalam bentuk preview Okay, so apa yang berlaku apabila saya ataupun student ataupun pelawat yang melawat site kita Bila dia klik, dia akan terus membawa student kepada uh, channel YouTube uh, cikgu Okay, dia depends apa yang cikgu nak announce Okay, mungkin ada kalanya cikgu nak buat announcement uh, dalam bentuk uh, nak pelajar maklum pasal sesuatu quiz Yang telah cikgu post dalam site cikgu Okay, untuk tu kita pergi balik kat setting ni Okay, saya akan ubah Okay, please Err um, complete okay please complete this quiz before on the 31st of March 2022. So ni announcement dia. Mungkin dalam kes ni saya tak nak letak button. Okay tapi um, saya nak tulis ya. Yeah. So quiz. Okay satu. Okay dan dekat link ni. Okay saya tak perlu masukkan external link Saya akan pilih link daripada Yang telah kita buat, pages yang kita dah create dalam site So saya akan pilih student work Okay, so dalam case ni dia tak perlu open in a new tab Sebab dia adalah pada uh, muka surat uh, site kita okay So bila dah selesai, saya akan close Okay kalau cikgu tengok kat sini Okay dia punya announcement banner tu dah berubah Please complete this quiz before 31st March Okay dan ni adalah button eh Ni yang kita sebut sebagai button Di mana pelajar uh, boleh klik kat, pada button tu Dan dia akan membawa pelajar kepada Page yang ada quiz tersebut So ni adalah contoh yang uh, Macam mana kita nak buat announcement banner Okay so sekarang uh, Saya nak pergi kepada bahagian yang kedua Iaitu macam mana kita nak buat animated Header. So untuk animated header ni okay saya pergi balik Dekat uh, saya akan pilih yang student work. Mungkin dekat Student work tadi cikgu uh, Zafe dah pilih satu header. Sekarang Saya nak tukar header ni. Okay so bila saya nak tukar kepada Animated header memang kalau kita pergi dekat bahagian Select image ni memang kita boleh search dalam Okey kita boleh search dalam Google untuk uh, gift ya. Okey so bila kita search untuk gift ni kita mungkin dapat beberapa suggestion daripada yang uh, daripada Google itself. Okey tetapi kalau cikgu nak yang lebih menarik apa yang cikgu boleh buat? Okey kita akan pergi ke uh, page. Okey dia ada dua website yang saya nak perkenalkan. Okey website ni mungkin ramai dah tahu, okey mungkin ramai dah pernah guna. Okey so uh, admin akan bantu saya untuk masukkan website ni ke dalam chat. So first is ace okay, dot com. Okay, dan yang kedua adalah fi dot com. Okay, so ni adalah kedua-duanya. Okay, saya uh, ni dot com ya. Okay, so saya akan copy paste kat sini untuk tunjukkan cikgu. Okay. So apa yang cikgu perlu buat dekat animation ni semua Ni adalah free untuk download So cikgu just have to pilih mana yang cikgu nak Contohnya jika saya nak search uh, Katakan saya nak search untuk stars Okay Search untuk stars Okay mungkin saya nak ambil yang ni Okay so apa yang cikgu perlu buat just save dan uh, save ke dalam uh, Maybe we can keep that as a collection So kita boleh pilih beberapa So perkara-perkara macam ni kita boleh buat sebelum kita bina site So sebenarnya okay contoh yang ni saya akan save image as Okay dan saya boleh masukkan dalam folder yang saya memang uh, dah siap sedia So ni adalah folder saya yang memang untuk animation Okay, so saya akan save yang ni, ni contoh So saya pergi balik kepada uh, page yang satu lagi So page yang satu lagi pun uh, dia adalah almost the same Okay Okay, kita pergi kat sini Okay Ini pun adalah yang free yang kita boleh download Okay, contohnya saya ambil yang paling uh, sebab okay, okay, jom saya ambil yang Okay, yang ni. Alright, so saya hanya perlu uh, save the image sekali lagi. Okay, so save image as dan saya simpan dalam uh, laptop saya dalam uh, storage saya. Okay, so it's easier untuk kita bila kita nak rujuk, bila kita nak bina site tak perlulah pada waktu itu kita perlu download. So kita dah ada satu collection uh, of animation, kita dah ada satu collection of buttons, okay. So dia akan mempermudahkan kerja kita apabila kita membina website tu sendiri. Okay so uh, contohnya saya nak ubah yang ni sekarang saya dah save dekat dalam komputer saya so saya akan pergi kat change image okay dan saya akan select upload okay dekat upload ni sekarang kita akan pilih animation tadi Okay, just have to go back kat sini Okay, ni adalah semua animation yang saya dah save untuk sesi hari ini. So, mungkin saya nak pilih yang star Okay, so kalau dah ubah yang star ni Cikgu nampak, okay, cik, uh, side cikgu ni uh, Dia menjadi lebih menarik Okay, so ataupun kita tak nak yang tu Kita nak ubahkan dia uh, something else Okay, so saya akan tunjukkan um, Okay, kita nak tengok, kita nak kaitkan dengan match. Okay Okey, dan saya tunjukkan cikgu dalam bentuk preview Supaya cikgu nampak Ya, yeah, dia sebab dia masih tengah Ya, yeah, cikgu Okey, so kalau tengok dalam bentuk preview Okay, so this is how it will look untuk cikgu-cikgu ya okey berjaya cikgu sebab dia masih slow sikit dah eh? hari ni okey dia masih belum okey so kalau cikgu nampak kat sini pun cikgu nampak kan yang animation header ni dia dah bergerak-gerak dah you can see that it's actually moving okey so ni adalah cara nak masukkan animated um, hmm. Uh, header. Okay so untuk animated header ni Okay kita juga boleh uh, masukkan customize banner So macam mana nak buat banner ni? Okay saya rasa cikgu-cikgu dah ramai Dah tahu macam mana nak create banner menggunakan Canva Okay so dalam case ni saya takkan menggunakan Change image. So apa yang berlaku kalau saya change image untuk masukkan banner Dia sebenarnya akan mengganggu header saya. So dalam case yang ni Saya akan insert image Okay dan saya akan upload banner yang saya dah siap sedia Okey, so banner yang saya buat menggunakan Canva contohnya. Okey, katakan banner yang ni. Okey, so saya dah masukkan image tu. Dan macam mana saya nak masukkan dia dalam header, saya hanya perlu drag and drop sahaja. So bila cikgu drag and drop, okay, so header ni, header kita menjadi lebih menarik sebab dah ada banner kita sendiri. Okay, so cikgu boleh ubah position dia lah. Kalau cikgu nak letak yang ni ke bawah ke, Okay, so this is totally up to us. Kita boleh ubah dia punya uh, setting mungkin yang ni cikgu nak uh, dia kecil sedikit ke ataupun you want it to be in the, uh, in a, apa orang kata, uh, full view. Okay, so ni adalah contoh. So ni adalah cara nak masukkan banner ke dalam header. So kalau cikgu tengok daripada uh, header kita yang pertama tadi yang sebab tu cikgu Zafir buat Okey sekarang ni idea kita dah telah dimodify okey dan telah di customize okey so sekarang kita ada sesuatu yang lebih menarik okey dan seterusnya okey uh, kita pergi kepada Free coding Sebab tadi saya perasan dekat chat Ada cikgu tanya Boleh tak kita add tulisan bergerak Okey memang kita boleh add tulisan bergerak ya cikgu Dan ini bukan perlukan seorang uh, Yang sangat pakar dalam coding untuk buat Okey even kita Semua boleh buat uh, Menggunakan Okey satu website Okey saya akan masukkan nama website tu juga dekat sini Okey yang ini yang paling uh, easy to use lah Dia memang ada banyak free website yang kita Free coding yang kita boleh guna tapi antara free coding ni yang ni yang saya rasa uh, is a bit like uh, mudah kita nak uh, guna Okay, sebab so, kita hanya perlu copy dan paste sahaja Okay, so cikgu tengok kat sini www.quadkit.com Okay, so saya akan paste kan website ni So website ni pun akan di share oleh admin Okay, kita pergi kat sini Saya masukkan dalam ni So ni yang cikgu akan nampak Okay, so dekat sini kita akan uh, cari yang uh, Maki ya, okay Maki codes ya So dekat sini cikgu boleh tengok code for adding scrolling text and images to your website or blog Okay, so sekarang saya nak ambil yang scrolling text So saya kena pergi kat editor Okay, dekat editor ni Okay, ini adalah code dia So cikgu hanya perlu copy sahaja code ni Okay, sampai ke hujung. Okay, so control C. Lepas tu kita pergi balik kepada side. Mungkin saya nak head uh, code ni di hadapan. Okay, so saya akan pergi ke page yang pertama iaitu home page. Okay, dekat home page ni. Okay, so mungkin saya nak letak kat sini. Okay, so saya akan insert. Okay, dekat sini. Okay, saya akan insert embedded. Okay, So dekat sini kita ada by URL ataupun kita ada embedded code So saya akan masukkan dia dalam embedded code Okay so bila dah masuk dekat embedded code Kita just control V sahaja Okay dan cikgu boleh nampak preview dia ya Okay so ini adalah preview dia So bila dia keluar dekat site kita ini yang akan keluar so Mungkin cikgu tanya, macam mana saya nak tukar dia punya, mungkin saya tak berkenan dengan warna dia. Okey, macam mana nak tukar warna dah ataupun macam mana kita nak uh, tukar tulisan dia. Mungkin kita tak nak dia keluar sebagai scrolling text. So, jom kita lihat macam mana kita nak edit. So, saya hanya pergi ke bahagian edit code ni. Okey, cikgu ni bukan very complicated. Kita just go through, kita tengok clue dia sahaja. Okey, title, example title. Okey, cikgu cari dekat mana dia ada color. Okey dekat color ni mungkin saya nak pilih warna blue. Okey so saya hanya perlu gantikan dekat tempat green line tadi kepada blue. Lepas tu saya cari sampai saya nampak perkataan scrolling text. Okey dan dekat sini paling ujung ni cikgu boleh nampak scrolling text ni. Okey dekat bahagian scrolling text ni saya nak bertulis okey welcome to my site. Okay, so saya nak tulis macam ni dan cikgu boleh tengok apa yang berlaku selepas saya dah adding eh. Okay, bila saya dah edit, okay, sekarang cikgu perasan tadi yang hijau dia dah berubah kepada biru. Perkataan dia pun dah berubah kepada welcome to my site. So kita insert sahaja. Okay, so bila kita insert macam biasa dalam semua tadi cikgu nampak uh, dia punya view ni kita uh, it is adjustable. Okay, kita boleh adjust dia sebesar nak memenuhi side kita ke ataupun hanya nak sedikit sahaja ke. Okay, dalam kes ni saya nak uh, kuruskan dia sikit. Saya nak naikkan dia sedikit supaya saya tak nampak terlalu banyak space yang blank lah. Okay dah. Okay so bila saya dah dapat macam ni. Okay so sekarang saya dah ada welcome site. So saya nak cantikkan dia lagi sebab nampak dia adalah scrolling text di atas background yang putih. Okay dekat sini saya boleh tukar. Okay saya boleh change image ni. Okay saya akan select image. Okay daripada gallery kita yang memang sedia ada. Okay so saya tak nak tulisan tu uh, tenggelam sangat eh. Okay so saya akan pilih something which is not so... Uh, something yang lebih simple lah. Okay. Okay. Yang something yang a bit more blank. Okay. So, jom kita tengok preview dia. So, ni preview dia cikgu. Okay. So, this is how it will look dekat uh, kita punya uh, website kita nanti. Okay. Welcome to my site. Okay. So, ni adalah untuk scrolling text. Okay. So, saya dah cover tiga. Okey, sekarang saya nak pergi seterusnya. Uh, sebenarnya saya dah kau empat sebab tadi saya dah ajar cikgu-cikgu cara nak buat uh, cara nak add button. Okey, sekarang saya nak ajar cikgu macam mana kita nak add image carousel ya. Eh. So image carousel ni pula okey ataupun a uh, carousel I think saya pronounce dengan betul. Adding image carousel ni carousel ni adalah lebih kepada album. Okey maksudnya kita nak uh, orang yang datang melawat, pelawat tu nak tengok album-album program-program yang telah dijalankan di sekolah kita. Okey, contohnya okey untuk yang ni saya akan insert satu page yang baru. Okey, saya akan masukkan uh, sebagai album. Okey. So ini macam Facebook juga ya. Dekat Facebook kan kita ada uh, option untuk add pictures into album so lebih kurang macam tu dekat album ni dan kalau cikgu tengok position pages ni kita boleh ubah mungkin kita tak nak album berada dekat depan selepas home kita nak dia berada selepas student work so bila dah ada dekat student work ni okey cikgu tengok kat album ni okey so kita pergi balik dekat insert kita cari image carousel ni Okay, dan kamu cikgu tengok ya, dekat image carousel ni kita perlu pilih sekurang-kurangnya dua image. Okay, so saya akan pilih image yang saya dah uh, siap sedia So saya akan guna upload image Okay, so saya dah sediakan album dekat sini Okay, mungkin kita nak masukkan gambar-gambar uh, perpisahan Okay, so saya hanya have to select Shift saya select all the pictures Okay, open Okay, so cikgu dah ada gambar-gambar ni So bila cikgu dah ada gambar-gambar ni, mungkin cikgu nak buat susunan, mungkin cikgu nak gambar ni datang ke hadapan. Okey, diikuti dengan gambar yang kedua. Okey, cikgu boleh ubah position, cikgu boleh delete. Cikgu nak add caption pun boleh. Okey, contohnya um, kita nak add caption. Okey, kita nak kata yang ni saya rasa cikgu Rachel dah terangkan pasal caption dengan alternate text tu. So mungkin saya nak beritahu, okey, perpisahan. Okey, selamat maju jaya contoh ya. Okey, selamat maju saya. Okey, so okey. So kita, kita klik. So kita boleh add caption untuk semua picture-picture kita. Okey, so, dan kita boleh insert. Okay so bila kita pilih insert Okay so ini adalah dia punya uh, bentuk dia Tapi kalau cikgu tengok kat sini Sebenarnya kita boleh edit lagi ya Okay di mana dekat setting ni Cikgu ada show dot So apa yang show dot tadi adalah Yang dekat bawah selama maju jaya ni cikgu nampak So dia menunjukkan berapa page Ataupun berapa image yang ada Okay show caption So kalau saya tak nak show caption Saya just have to click that Okay sekarang saya nak show caption Lepas tu kita juga boleh buat auto start auto start ni so bila cikgu ataupun pelawat dah masuk kat site kita dia akan run macam slide show okay? dan transition speed ni pun cikgu boleh pilih ya so saya akan pilih medium saya akan pilih fast untuk ni supaya uh, saya dapat preview dengan kepada cikgu ya so jom kita preview uh, saya akan masukkan satu lagi just in case kalau ada cikgu yang termiss tadi so saya akan masukkan satu lagi image ke Okay sekarang saya akan upload image hmm, mungkin saya akan masukkan image Okay program Koko dekat sekolah Okay so saya akan select all saya guna uh, shift Dan saya press arrow dia akan select everything Lepas tu saya akan open okay dekat sini Mungkin saya nak buat penyusunan semula sebab saya nampak uh, uh, Dia ada yang perlu datang mula-mula dulu kan Okay so I, saya hanya perlu beru mengubah je drag and drop sahaja So very simple ya eh, cikgu dia bukan complicated Dia hanya memerlukan kita untuk drag and drop kalau cikgu perlu cikgu boleh add caption So cikgu boleh penuhkan uh, ruangan side album ni Dengan segala program-program Kalau dia adalah website sekolah mungkin program-program sekolah untuk uh, ta uh, Untuk tahun yang cikgu nak publish Ataupun kalau cikgu buat sebagai personal uh, Site ataupun site yang untuk dokumentasi kita sendiri So untuk dokumentasi kita, so ini adalah site ni kan kalau saya tengok Okay adalah satu contoh yang sangat sesuai kalau cikgu nak jadikan dia sebagai dokumentasi untuk guru cemerlang Okay so cikgu nak apply untuk guru cemerlang So cikgu boleh masukkan profil cikgu Cikgu boleh masukkan uh, segala benda yang berkaitan dengan cikgu ke dalam Google site So mudahkan uh, nazir yang anda uh, bila cikgu melalui proses pemantauan daripada nazir tu Dia senang kita untuk cast uh, uh, kepada Uh, pemantau kita. Okey, so ni adalah contoh so dua image carousel uh, kita. Okey, dan saya dah ajar pasal setting juga. Ha, uh, saya just tengok jika setting saya kat sini. Uh, okay Okey, auto start. Okey, so saya akan update yang ni. So yang ni adalah yang benda yang kelima yang saya dah share cikgu. Okey, sekarang saya pergi ke benda perkara yang keenam dan ketujuh yang akan uh, untuk end of our section ni okay, Yang seterusnya uh, seperti yang saya Mention pasal dokumentasi untuk guru cemerlang Ataupun nak buat uh, site Untuk um, kita punya Sekolah sendiri ataupun panitia Ataupun bidang Okay, kita boleh juga masukkan external link page. Okey, apa maksud external link page ni? Okey, terus dekat toolbar ni, okey, apabila visitor visit page kita, dia boleh terus masuk kepada page yang berkaitan dengan kita. Okey, dia boleh jadi dalam bentuk Facebook, dia boleh jadi blog, dia boleh jadi website ataupun apa-apa page yang sesuai untuk kita link. Okay, saya tunjukkan proses untuk buat tu. So, kita perlu pergi kat pages. Dekat pages ni kita klik add pages. So, sekarang ni kita tak boleh, kita takkan choose new page. Kita akan choose new link. Okay, dekat new link ni mungkin saya nak masukkan uh, page untuk delima. Okay, untuk delima 2.0. Okay, so saya dah save um, link dia. Okay, so saya akan masukkan link dia. Lepas tu saya ambil daripada sini. Okay. Copy dan saya akan paste dekat sini. Okay dan saya ada option untuk open in a new tab. So done. So kalau kat sini cikgu perasan kita tengok yang pages ni dekat delima ni ini adalah external page. So apabila pelajar ataupun uh, pelawat yang datang ke page kita dia boleh link terus. Okay so dia akan redirect page daripada site kita kepada page delima. Okay so cikgu boleh add Google Classroom Okay apa-apa yang bersesuaian dengan uh, Tujuan cikgu membina site cikgu ni So ni adalah cara nak uh, add external page Dan yang paling last Okay untuk contact point Okay untuk contact point ni Kalau cikgu tengok apa yang cikgu Rachel ajar tadi Cikgu Rachel dah ajar cara kita nak buat Icon-icon uh, ni kan Okay so cikgu tengok sini ya Dia ada satu send us an email Okey, dekat send us an email ni tadi kita sebenarnya boleh juga masukkan saya share kat sini. Okey, kita boleh klik kat sini. Dekat bahagian link ni kita boleh masukkan mail. Sorry, dia guna mail to. Okey. Pilih account. Okey, mungkin saya nak masukkan email Okay, akan apply kat sini. So apa yang berlaku kat sini apabila uh, cikgu uh, ataupun visitor kita tengok kat sini ya. Okay, so jika saya klik kat sini, dia akan terus redirect. Okay, dia akan terus redirect macam saya, my uh, default saya adalah Outlook. So dia akan terus redirect kepada mail saya dalam bentuk outlook ni. Okay, so perkara yang sama ni juga kita boleh gunakan untuk create page. Tapi page sekarang ni adalah dalam bentuk link. So saya akan add balik new. Sekejap ya, yang ni. Okay. Kita kena be careful ya sebab bila dia kita klik ni. Okay, kita kena klik kepada new link. Okay, so sama je. Macam tadi mail tu. Okay, so kita masukkan G62421758. Okay, saya masukkan address saya kat sini. Okey, lepas tu dekat sini saya mungkin nak tulis contact. Contact us. Okey. Okay so kalau cikgu tengok kat sini, okey yang ni saya akan ubah dia so, so, selalunya kalau kita kata yang email contact us ni dia selalunya akan jadi yang paling last ya. So saya naikkan yang about me. So dia lima dengan contact us ni ada kat belakang. Okay, so itu uh, sahaja, so, setakat ini sajalah perkongsian daripada saya Maaf ya, hari ini saya rasa uh, kami telah mengambil uh, uh, Quite a long time but uh, saya harap apa-apa perkongsian kami tadi uh, Semuanya adalah uh, bermanfaat dan cikgu boleh buat hands on Okay, untuk uh, create, okay, mungkin untuk uh, Task kita yang pertama, kita create satu website untuk diri kita sendiri okay so uh, saya akan share link untuk site ni ke kepada dalam chat kejap lagi selepas saya publish ni okay so thank you okay terima kasih kerana setia bersama kami uh, saya jemput cikgu zafri dan uh, oh ya yeah. sebelum tu <laughs> saya sebenarnya lupa ada satu benda yang saya tak cover iaitu google form okay uh, okay tak apa cikgu boleh cikgu saya sambung untuk google form boleh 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 oh, boleh boleh tak ada masalah ya ha, ha. boleh Sorry. boleh cikgu Okay so yang Google Form Okay saya pergi balik kat student work ni Saya tertinggal tadi sorry So untuk Google Form ni macam biasa Cikgu uh, Padma dah tunjuk So kita pergi kat Google Form ni Okay saya nak masukkan yang uh, Bora maklum balas dalam Google Form saya Okay so saya just perlu search kat sini Maklum balas Okay, so yang ni adalah maklum balas untuk hari ni. So saya just insert. This simple thing hampir sama dengan apa yang Uh, cikgu Padma dah uh, Sebut tadi, so ni adalah Google Form, so saya rasa Saya dah cover uh, quite number of things uh, Saya harap saya tak laju sangat Tadi, bila-bila uh, Masa cikgu boleh uh, watch again Okay, uh, dan uh, Tengok balik apa yang cikgu termis lah Okay, so itu sahaja daripada saya So saya ingin jemput cikgu Zafir Untuk teruskan untuk sesi terakhir Kami, okay thank okay, you so much Terima kasih kepada Cikgu Susan, Teacher Susan, Teacher Fatma, Teacher Rachel atas uh, perkongsian tambahan untuk Google Site pada hari ini dan uh, saya bagi pihak uh, JAG ingin mohon maaf kerana kita mengambil uh, masa yang agak panjang juga eh. sebab saya kira sebelum ni kalau saya join untuk program webinar di CTP ni, paling lama pun mungkin satu jam setengah tapi kali ini dia dah menjangkau dua jam hampir dua jam ataupun dah dua, dua jam lebih sebenarnya. Okey uh, sebelum kita ke bahagian yang seterusnya, mulailah sekiranya uh, dekat sini juru teknikal kami telah pinkan dua soalan. Okey, dua soalan uh, yang mana mungkin uh, saya kira boleh kita jawab secara bersama. Okey. Yang pertama dari soalan Cikgu Ainul Samurai. Boleh dipinkan sekali lagi insyaAllah Cikgu Ainul Samurai. Cikgu Ainul Samurai ni saya kira dia kalau dekat dalam uh, Google, uh, sorry bukan Google, uh, dalam telegram uh, di CTP ni ai antara cikgu yang yang paling paling banyak kemukakan soalan-soalan alhamdulillah nama pun kena dengan dia lah eh Ainul lepas tu samurai pula okey soalan dia apa beza antara google site dan dengan blog eh cikgu dari segi function dan display ke okey dia macam ni sebelum saya nak jawab tentang perbezaan okey saya nak bagi tahu kedua-duanya ini adalah sesuatu perkara yang sama sebenarnya. Tak kiralah blog ke, tak kiralah Google site ke, mereka ini adalah uh, dua bahagian ini ataupun dua site ini adalah kita kategorikan juga sebagai website. Analogi dia mudah macam ni lah cikgu eh. Analogi mudah dia, okay mohon maaf dengan izin. Analogi mudah dia macam ni. Semua lelaki adalah manusia cikgu. Semua lelaki ni analogi. Semua lelaki adalah manusia. Tetapi tidak semua manusia adalah seorang lelaki. Maksudnya lelaki dia ada, dia seorang manusia. Manusia juga belum tentu dia seorang lelaki. Ada juga perempuan. So ada sudut perbezaan. Maksudnya dekat sini kita memang tak nafikan. Memang akan ada perbezaan kecil antara uh, Google Sites ataupun blog ini. Okay, yang macam cikgu maklumkan dalam soalan ni memang betul. Dia ada beza sikit dari sudut function dia. Okay, dia ada beza sikit dari sudut function dia, ada juga beza dari sudut rekaan dia mahupun format dia. okay? Tetapi walau bagaimanapun mereka ataupun kedua-dua site ini adalah satu uh, benda yang sama sebenarnya. Di bawah payung yang sama iaitu website. Cuma pada hemat saya cikgu, dari sudut format ataupun function ini, blog ini kita boleh nyatakan sebagai satu website yang menceritakan tentang kronologi Penceritaan yang sentiasa dikemas kini dari semasa ke semasa. Penceritaan tentang kehidupan kita. Apa ni? Penceritaan tentang perjalanan kehidupan kita dan sebagainya. Manakala dari sudut Google Site ni juga boleh juga untuk ceritakan tentang perjalanan hidup tetapi mungkin kelebihannya dari sudut mungkin kita boleh kembangkan kita boleh exposekan dia dalam bentuk portfolio dalam bentuk apa ni perkongsian maklumat dan sebagainya. So kalau kita tengok dekat sini macam saya bagi tahu tadi ada tiga perkara yang mudah kita mudah guna Google Site ini, kita mudah kolaborasi, kita mudah untuk kita integrasikan dengan mana-mana aplikasi Google tadi. Alright. Yang kedua cikgu saya cukup tertarik, saya rasa soalan ini sangat nggak popular sebenarnya soalan yang kedua uh, mohon uh, untuk teknikal pinkan ini alright ah cikgu Safi boleh tanya guna apps apa untuk animasi kartun ini okey animasi kartun yang kami gunakan okey kami dah pakat sejarah berempat kita guna Lumi Live. okey LumiLife.com saya yakin dah saya kira uh, teknikal kami ada share pautan itu dekat dalam uh, kita punya ruangan komen Uh, YouTube itu Okay Jadi cikgu boleh klik pada Powertan itu Dan dia ada prosedur dia cikgu Okay Cikgu kena install Dekat dua-dua Okay Yang pertama cikgu kena install Dekat uh, Google uh, Apa ni Laptop cikgu Ataupun desktop cikgu Yang kedua cikgu kena install Apps Lumilife ini cikgu Supaya Kedua-dua uh, Apa ni Lumilife ini Kita boleh synchronize kan dia Okay Cikgu kena synchronize kan Dengan handphone Apps yang handphone tu Yang cikgu download Dekat handphone Dan satu lagi Aplikasi Luma Live ni Yang cikgu Download dekat Komputer Ataupun PC Cikgu So cikgu boleh Synchronize kan dia Okay Jadi saya kira Menjawab dua soalan Sebenarnya banyak Tetapi Sebahagian besar Daripada soalan-soalan Yang cikgu kongsikan Pertanyaan uh, Ada juga telah Dijawab Ke uh, dalam Dalam kita punya Ruangan komen itu Dan selebihnya Kami minta ampun Dan maaf Kerana mungkin Ada yang kami Terlepas pandang Berkaitan dengan Google Site ini Walau bagaimanapun saya menyuruh saya mengajak rakan-rakan Untuk kita terus belajar insyaAllah dan uh, untuk maklumat semua kami Juga telah kongsikan uh, satu pautan Google Sites okay Google Sites Kami untuk tinjauan rakan-rakan guru yang lain okay mungkin Boleh dijadikan panduan dan juga asas untuk membeda site dan kami Juga telah kongsikan uh, laman ataupun pautan um, apa ni Uh, kehadiran okey kehadiran untuk cikgu-cikgu yang mengikuti program DCTP secara uh, program DCTP ini untuk isikan pautan kehadiran itu dan yang paling penting cikgu ah uh, jangan lupa isikan kod ataupun maklumat penting supaya cikgu boleh terus daftar kehadiran cikgu dan saya ingatkan suka saya ingatkan sekali lagi buat rakan-rakan yang masih lagi belum join DCTP jangan risau okey boleh juga maklumkan kepada esuladat dan boleh juga isi uh, maklumat uh, webinar ini dalam SPL KPN. Saya kira kita ada satu video yang terakhir sebelum kita close program kita pada hari ini mungkin a uh, juru teknikal boleh upload sebelum kita close program kita ini insya-Allah. Okey silakan Okey, terima kasih. Alhamdulillah, aa, mungkin sebagai penutup program kita pada hari ini, mungkin saya boleh berikan ruang aa, seminit untuk setiap presenter, aa, Cikgu Rachel, Cikgu Pasma dan Cikgu Susan untuk aa, berkongsi rumusan yang terakhir untuk sesi pembelajaran kita hari ini. Kita mulakan dengan Cikgu Rachel insyaAllah. Silakan Cikgu Rachel jika ada apa-apa seminit untuk dikongsi bersama rakan-rakan guru kita yang lain. Uh, memang tak adalah, so saya harap uh, memang sesi pagi ini uh, dapat membantu cikgu-cikgu untuk membina uh, Site yang cikgu nak gunakan untuk apa-apa tujuan sahaja Okay, jadi memang Google Site ini dia lebih user friendly dan cikgu uh, kalau macam cikgu tak ada knowledge yang Sangat mendalam tentang coding pun cikgu boleh bina site yang macam wow kan, tadi cikgu Susan dah tunjuk banyak Cara kita boleh add on features yang berlainan So harap-harap rakan-rakan semua dapat mencubalah. Okay, terima kasih Cikgu Rachel. Okay, seronoknya Cikgu Fatma. Silakan. Ah, uh, saya rasa Google site ni memang bagus lah sebab uh, kalau lah tiada apa-apa pengalaman tentang website pun, nak create website pun, uh, mereka boleh mulakan dengan Google site ni. Sebab saya pun ah uh, dulu pernah buat blog site um, blogspot punya kan Yang tu pun uh, lebih kurang macam ni juga kan uh, Tapi yang ini lagi bagus Ada keunikan uh, tersendirinya Okay. Ya betul cikgu. Terima kasih teacher Rachel, uh, teacher Pasma. Okey, seronoknya. Teacher Susan. Ha. Silakan. Okay. Okay, saya pun nak uh, minta semua untuk buat hands-on. Okay, bila buat hands-on kita akan nampak lebih banyak uh, apa dia punya kelemahan ke dia ke ataupun apa apa yang kita kurang faham ke. Okay, so uh, kalau boleh cikgu boleh mulalah untuk buat satu projek untuk create a site untuk diri sendiri dulu. Okay, so thank you for the time. Okay, uh, memang sangat appreciate kepada semua kawan-kawan yang join hari ini. Thank you so much. Okay, thank you Teacher Susan. Thank you uh, sekali lagi kepada Teacher Rachel dan juga Teacher Fatma atas uh, perkongsian ilmu bukan saja kepada diri saya, kepada kita semua rakan-rakan guru yang lain. Dan bagi pihak kami, kami mengucapkan terima kasih uh, kepada pihak teknikal GEG Gomba. Okay, tanpa bantuan mereka, uh, apa ni, mana mungkin kita boleh buat sesi perbentangan ini. Okay, especially Cikgu Sulia, tichetan kita punya leader kita punya Cik, cikgu Rimi daripada GEG Putra Jaya dan leader-leader yang lain terima kasih banyak kepada semua penonton apa tu, ataupun rakan-rakan guru yang telah uh, sanggup bersama 2 jam Okey, dua jam lebih bersama dengan kami. Okey, akhir kata daripada kami, kami mohon ampun dan maaf seandainya ada kesilapan, kecuaian ataupun kekurangan sepanjang perkongsian ilmu ini berlangsung. Terima kasih banyak sehingga kita berjumpa lagi pada sesi webinar yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Bye-bye.